anak mak ni meeting pula. This one YouTube one, right? You don't go in YouTube, like you put in the Zoom. Yeah, I put, but How does it feel to be here? What percentage of people do you think know anything about financial freedom? Anybody wants to guess? There are 270 million people in here, in the country. Tell me, how many of them do you think know anything about finances and financial freedom? Somebody said 1%. I think that's a big number. That's 2.7 million. I think that's too much. Yeah, probably a tenth of a percent. 0.1%? Hello? Okay. Let's say there's about 250,000 people in here who know about creating a real financial future and financial freedom and that sort of a thing. Well, I'll tell you that through the bridge system, there is maybe 1,000 or so of them who are not only in that 0.1%, but are willing to teach you how to get there. But what you don't realize is that every bridge diamond is in that 0.1%, and they are the only group of individuals in that 0.1% that are willing to teach you what they know. So you may not realize it. You just walked in here, maybe you just saw the plan a couple of days ago, maybe you haven't even gotten your kit yet. But what you have done is you've started a process that will get you into that 1.1%. The person that's invited you may be very new in the business, but they are connected to someone who knows someone in that 0.1%, which is really, really remarkable if you think about that. Because you don't have that kind of mentorship outside. Most people in the world will not be able to say that ever in their life, that they had exposure to that population right there. So I want you to take this very seriously, because when a pebble falls on the water, it does not know how far the ripples go. When you started like a little pebble, but you know what? The ripples can take you all the way to all your dreams coming true. Because when I got started, I was single. I wasn't married. Right now, I'm married happily, okay, to Anjali, my wife, and she's not here. She sends her love, which is me, okay? And our two little daughters, okay? And we're just having a great time, a really great time. It's almost a fairy tale life, guys. It's unreal, the way we live. But didn't get started that way. Now, some of you know it. I got in because business offered insurance. It's not a marketable thing. IBOs don't sell insurance. You need a license for that. But you can, in some states, you can buy coverage for the IBOs. And that's the only reason I got into the business, because I had just become an independent computer consultant, which means I could make 3 times the amount of money doing the same work that I used to do before as an employee. And so that's how I got in. In fact, I got in the exact opposite way that you're supposed to get in. My sponsor, the person who registered me in the business, Manipal Reddy and his wife Renuka. Renuka was not excited about the business at all, but Manipal came straight to me and he said, you know, I can get you insurance. Now remember, I was the kind of guy that didn't want to talk to an insurance agent. I did not want to pick up the yellow pages and call an insurance agent. How many of you know there is no scarcity, there's no dearth of insurance people? Hello? But I never called them. I just was phone shy. Can you believe that? In this business? I didn't want to pick up the phone and call someone. But Manipal came along and he said, we can get you insurance. I said, great. What do I have to do? He said, well, you have to get involved in a business. You get some money back, phone calls. I said, okay. I said, how much is the startup? He said, about $100, $100 and something dollars. I said, okay, done. Get me the whatever, registration, whatever. And then apparently he checked with his upline. He comes back and he says, Kumar, you cannot do that. I cannot give you that kit because you got to see the plan first. I said, what plan? He said, the business plan. Okay, show it to me. Well, he was too new. He didn't want to show it to me. So he said, you have to come to a hotel meeting. I said, you know what, Manipal? Forget it. I ain't coming to a hotel meeting. So I'm not going to see this business. So Manipal had an imperfect plan. Okay, he didn't follow all the core steps properly while showing the plan to me. I'll talk about that in a little bit. But then you know what happened? A few days passed by. I'm still on what they call COBRA, which is, you know, you quit the company and they give you temporary insurance for some time. And so I called him back and I said, you know what? I'd rather deal with you than with an insurance agent. I'll go to a meeting. So he invited me to a meeting. Insurance agents, no offense meant, okay? But
But that day, the day I was supposed to go to the meeting, it rained. So I didn't go. So I met him at the meeting the next day. I met him at the cafeteria the next day. I'll never forget it. Manipal is helping himself to coffee, and I'm standing right beside him. I said, so, you canceled the meeting, huh? He said, why would we cancel the meeting? He's not looking at me, okay? He's looking at the coffee. And I say, because he's filling up his cup. And he says, why would we cancel? I said, it was raining yesterday. He said, so what? The people that were accountable, they showed up. And then he turned away and he went, paid for his coffee, and he left. So I said to him, you know what? I'll prove to you that I can be accountable too. So showed up for the next meeting, saw the plan. I can't say I got wildly excited, but I was not negative. Okay? I was skeptical, and the big difference. Hello? Okay. I had a lot of questions. In fact, I had 2 questions for every dollar, so that was like 200 questions. Hello? Plus the bread kit, you know, hello? That's another $60, $70, whatever that is, times 2, 140 questions. So Manipal had to deal with a lot of questions from me. Okay? So he did the finest thing he could ever do. You know, he replaced me. He sponsored someone else, you know? You know how they say the squeaky wheel gets the oil? But in this business, we simply replace the squeaky wheel. Okay? So he registered other people, and he went about his merry way, building the business, and here I was, you know, complaining about this and that, and that was my start, man. That was my start. But you know, Manipal, I believe that if you're sincere in your effort, and then you do whatever you can, only then God will step in. But if you don't do what it takes, God's not going to step in. So we talk about the 9 core steps. Okay? Now, Manipal was making a sincere effort. He was learning. At that point, that was his capacity. He was learning. He was probably practicing on me. But he was doing his utmost, whatever he could, to expose the plan to me with the knowledge he had. And the same way I got in, initially, I blew away 17 people because I was not really following the system or listening, or I was not in submission to the system because I wanted to do it in my own way. 17 people I blew away. I had 17 imperfect meetings. But then I have had some perfect meetings where nothing happened, where everything was great. I showed the plan to them, I loaned them the material, I was able to book the follow-up, when I met them, and then, you know, they didn't get in. And I thought something was wrong with me. But I found out that if you do the 9 core steps regularly, and you do whatever you can, and then you do whatever it takes from your side, you're giving your 150%, then God steps in, okay? I can tell you about, you know, your goal is to do those 9 steps almost perfectly. You clear your Kate every day, you know. You fight with Kate sometimes too, you know, okay? And then you read your book every day, you listen to those tapes every day, you know, you're showing the plan, you're out there 5 nights a week. Whatever it takes, you're out there. You're doing those 9 core steps. And sometimes everything looks like you're doing everything perfectly. Hello? Well, I can tell you about one imperfect meeting I did. My friend, Biswajit Sandilya, he's been my friend for many years from college in India. When I showed him the plan, I wasn't sure of myself, but I was making an effort towards my dream. I had just not become completely Brit systematized. So I decided to show the plan to him the way I would. I just pulled out the, you know, the gift album program, the gift album. I started showing him the gift albums. That was my invite. And he said, you know what, I don't want to be a salesman. And he walked out. Okay, now what do? Okay, this is what happens. Almost a year later, his wife is pregnant with their first child, and he wants to give her a surprise party. You know, just to celebrate, you know, their first pregnancy, whatever. So he finds a friend's home, somebody that I didn't know, but he knew. He wanted to be a surprise, so he organizes the meeting in their home. And he calls his friends up and he says, show up there, and we're going to surprise my wife there. So I was one of the friends, and I showed up there. I called up this couple, and I went to their home. And in that home, I met this couple for the first time, AJ and Alka Ori. And AJ's, and Alka's sister was a girl called Anjali. She was there too. And here we were, okay, not intending to show the plan or anything. I just become systematized though. I was in the system now. A year after, I blew Biswajit away. Okay, so here comes Bis with his wife, and we do the surprise party, we sing and everything, and then we leave. And a couple of weeks later, I called up AJ. And I asked him if he was interested in business. At that point, he wasn't, but his wife Alka was. And the first name on his list was my friend, Bis. Now, I had already blown him away. So I told AJ, you know what, I'll show the plan to the rest of the guys on your behalf, but not this one. This one, you do it yourself.
So, long story short, AJ and Alka showed Bis the plan again. Bis and Sadhika are moving on big time in the business right now. But I had an imperfect meeting, you know? I had an imperfect meeting. I can talk to you about another couple. She used to come to work every day. Her name is Shauna Sahai. She used to come to work where I worked, and she hated leaving her kids at daycare. And she'd come to work all upset. Finally, I ended up showing the plan to them, to her and her husband, at a Mongolian barbecue. Now, here's what happened. I thought, let him talk. I'm not going to talk about the business until it's time to leave. Because if it's time to leave, then he can't ask me too many questions. So I waited for the right time, gave him an overview. I didn't realize that he was going to go get another helping right after I finished the overview. He gets a huge helping. Now I had to sit with him. And now he's asking me questions. I'm trying to dodge him. Anyway, he comes to a meeting. He and Shauna come to a meeting. And Harsh Thakkar was showing the plan at that time. And Sanjeev is, wanting to leave in the middle of the plan. Okay, because he just doesn't get a feel of it. And Shauna says, Kumar will be insulted if you leave, so let's just sit through. But then when Harsh begins to spin the circles, Sanjeev gets excited. Sanjeev and Shauna Sahai. I did a lot of perfect meetings in their group. A lot of perfect meetings. Oh, see, because the reason you do everything right is because when you do everything right, there might come a time, since you're human, that you may not be able to do something right, but you'll get your rewards anyway, because you've been loyal to the team. I'll give you an example. Perfect meetings. I went with Sanjeev Sahai to many places. And we booked house meetings. We saw some really sharp people, handed the lit back to them, did a follow-up. Perfect. Some of them got in, did nothing. Some of them got in and vanished. Hello? Does it happen around here? I had so many people that were emotional about their dreams. So many people come and say, man, it's like when we teach the cardinal rules, we say don't do anything for the first time without checking upline. And some people just hear the first 3 words, don't do anything. And they specialize in that. Some people look sharp and they tell you a lot of things. Like the guy who came to me and crying said, Kumar, business is not happening for me. I said, let me look at your calendar. And I looked at his calendar and I started crying too. So I did a lot of perfect plans in Sanjeev and Shauna's group. And then there comes this, at that time, single lady called Sangeeta, who's an Emerald director right now too, with a massive organization. Through her, the last sign-up that I ever did in Sanjeev and Shauna's group was when Sanjeev was not an Emerald yet, and I was working depth, and I went and did this plan for a Sikh gentleman. Sikhs, right? His name is Gurdev Singh. Signed him up. 2 days later, I couldn't do a perfect plan. I booked the plan for him in Long Island, but I was really sick. Okay, I had high fever, and I told him, can you please drive? And I drove 3 hours with him one way to show the plan, and I was asleep all the way. I went there, and I must not have shown a good plan because I didn't know what I was talking about, I was sick. And I showed the plan anyway to his guest, and the guest didn't get in, but Gurdev was so fired up that I went all the way for him. Anyway, that was a very imperfect plan. But there was blessings in store there because a few years later, India opened up and Gurudev's brother, Bhupinder and Harpreet Singh are in Diamond right now in New Delhi, India. Can you predict that? Hello? You cannot. Yeah, I waited outside open meetings. There is a difference between going eagle and going vulture. I got confused between the two birds. They said go eagle. And I became a vulture outside the open meetings waiting for my prospects to show up. Sometimes they did, sometimes they didn't. When I looked perfect, they didn't. When I looked imperfect, they did. Maybe I didn't have the right suit on and the right tie on, but I was making an effort. Shows up a couple. Well, anyway, I sponsored this couple, PhD couple. Both PhDs. That's a problem when you got 2 PhDs in the house. Now, Bill says that you need a PhD to figure out how to live in that kind of an income anyway. So, some of you will get that on the way back home. But here's 2 PhDs, and they both work, but they've forgotten what it is to pay the price. Because this business, what's amazing? What's amazing is people pay the price for PhD. You know how they do it?
They go join college on total faith. They don't ask any questions. They don't say, let me know what's going to happen in the 7th year of my PhD thesis, only then I'm going to join now. They don't say, let me know the exact expenses I'm going to go through, only then I'm going to start. People start businesses. They don't say, let me see the profits first and then I'll invest. Tell me exactly how is it going to work. You know what? People who want to succeed, they don't need to know everything. They just need to know what? Enough. It's amazing how they come into this business and they say, Kumar, I'm the kind of guy that till I know exactly how it works, I don't do anything. Well, that's exactly what you're going to do, nothing. How can you figure out something before you do it? It's like saying, till I know exactly how to swim, I'm not going to start taking swimming classes. How ridiculous is that? But people do that. I remember when I came to this country, I had $80 in my pocket, and I was excited. I told my dad, you know what, I'm going to get $400 a month, and I'm going to send you some money back to support you because you're retired. My dad was too wise for me. He said, Kumar, I'll be happy if you don't ask me for money. And then I started getting my monthly, teaching assistantship, the money, $400, and then some money went to an uncle called Sam. I said, look, I don't have an Uncle Sam. He said, doesn't matter who you are, you got an Uncle Sam. So Uncle Sam took some of my money, some rent money and all that. But anyway, before that, I had $80 of spending income in my pocket. And here comes Dr. Trachtenberg, principal of computer engineering, discrete mathematics. And he always had a toothpick in his mouth. God bless him, great guy. And he would swirl the toothpick from this end of the mouth to that side. And I remember looking at his toothpick, like a ping pong match. And then came the words, you need to buy the discrete mathematics textbook. Discrete mathematics textbook. Okay, I'll buy it. So we went to the bookstore, $65. So I got 15 bucks left. But anyway, this couple gets in, after all the PhD and sacrifice and this and that, why do I need to buy tapes? I haven't seen profit yet. Well, for 7 years you did your PhD, duh. You didn't get paid. Hello? You don't have brand names. Why do I need brand names? I don't like brand names. You weren't born with brand names. Why you? Just ask yourself a fundamental question. Why brand names? Hello? Were they created by God at the beginning of life? Or have you been brainwashed? So they asked me all these questions. Anyway, I taught them the 9 core steps, and she did 4.5 and he did 4.5. You couldn't tell who was what when, sometimes she was accountable, then he was teachable. And then he'd read the books and I'd call, who's reading the books this week? I need to talk to them. And I'm working depth, Bill Britt said you go 9 deep, you read 12 deep, you'll find 4 to 5 people. I went 9 deep and I found, I did find a really fired up guy, 5 deep. Really fired up, like excited guy. He was too excited for my comfort. I said, who is Shivaram here? He's the one shivering. I remember, not being too excited. When he walked into the room, I didn't really, feel too fired up. Somebody once asked me, whose group is he in? I said, he's in Manipal's group, And he was. So here we are. Guy gets in, he says, I'm going to be a next diamond. Okay. Hey, just stop vibrating, okay? Then one day he said, I had some really nice tapes picked out for him, mellow tapes, to relax him. And I said, I'm going to get you some tapes to listen to. He said, I'm going to get you something too. We met at a seminar. Before I gave him the tapes, he said, let me give you what I came here to give you. And he gave me back the kit. He said, I don't want to be a IBO anymore. I said, what happened? He said, nothing. I'm just not fired up anymore.
You know what? Some of you have wives right from the beginning to go to and cry on her shoulder. Poor me. I was single at the time. You know, when I listened to the tapes, they said when the husband is down, the wife picks him up, and the wife is down, the husband picks him up. I said, you know what? It won't look good if I borrowed somebody else's wife for this. And so I said, you know what? The best thing is to never feel down. Hello. Anyway, in this mess, you know how people quit? People never quit all of a sudden. They fade away. Have you seen that? They never have the guts to come and say to you, you know, I'm quitting. They're like, they start. The first sign of quitting is when they're about to come to a meeting and they call you and they say, they started with, oh. I got some overtime to do at work, you know, something unexpectedly came up and I won't be able to make it. You know, really, the reason he's doing that is because the wife is pinching him from the back. And you have to pretend like you've never heard it before too. Okay, you know, is there anything we can do, you know? We give people manuals, you know, with a cross-reference. We give them an encyclopedia of excuses. And we have a copy of it in our home so we can save time on the telephone. They call us and they say, excuse number 345, and we just cross-reference it. Guys, new people, let me tell you something. There ain't no excuse that you can come up with that we haven't heard before. If you have a genuine reason, or really genuine, we'll know it. You know why? Because you're used to it now. Okay? Because if you give an excuse, you know what your upline is doing? They have their hand over the mouthpiece. Oh, really? Well, you know, my wife was going to come to the meeting, but you know how people, they quit very slowly. You know, they just, you know, yeah, but we ordered the products and the shipment didn't come in on time, and you know, yeah, next meeting, you know, okay, but yeah, next time will be, yeah, next time, just let, even when you show the plan to people, how many of you notice that they really can't say no right away? Because they don't know what they're saying no to. If you don't drink coffee and I offer you coffee, you say, no, I don't drink coffee. You don't say, right? Because you know what you're saying no to. The business is so good that they want to say yes, but you know, they're they're suppressing the yes, and the no has to somehow come out. And anyway, I did plenty of perfect meetings in that PhD couple's home. You know, textbook like, show the plan, home meeting, go follow up, And I said, even the shivering guy quit and everybody quit. Now what do I do now? Okay? Remember, all the follow-ups were perfect. But here's what happened. Before they quit, they gave me one name, one couple's name, put it in my pocket, and since I was single, I didn't do any laundry, okay? And so the shirt sat there, my home, and I was in my home doing the team calling thing on Sunday night. I get a call from Bis. He was supposed to be doing his team calling too, and Bis says, Kumar, nobody showed up at my home. How's your team calling? I said, mine's doing great. And then I got a call from my cousin, and her husband, Suresh, calls me up and he says, Kumar, nobody showed up at my team calling. How's yours? I said, mine's doing great, but nobody was at mine either. And I didn't even have a list. I was listless. Hello? But then I went to the closet and found this one name. I called this couple up, booked a meeting. Rama and Shailaja Bommasani. Here's what happened. Wait. They came to a meeting. Watch this. They came to a meeting, and I wanted to do the perfect follow-up. I booked the follow-up 2 days from that. But my dad got sick. Okay, he had to be operated upon in India. So I left. I told Manipal if he could do me a favor and follow up.
Well, before Manipal could hook up with them, it was 25 days. But God was watching. So even though the follow-up was imperfect, Ram and Shailaja Bammasani got in. 4 months later, they were silvers. 6 months later, they were platinums. They broke a platinum. Kankan and Sabina Bhattacharya, they were an emerald. Vishal and Sonika Jain, emerald. Sugita and Kajal Ajmani, diamond. That organization is rocking and rolling. They'll break 3 diamonds this coming year. With the Ori organization, what was most significant? What is the most significant thing? It's not that Ajay and Alka's sister Anjali is my wife now. The quiet girl in the kitchen at that surprise party is my wife now. So, you know, whenever people talk about, they see a written reference somewhere about how, you know, somebody in a network marketing or private franchising concept took advantage of somebody, you know, I think of me. I don't think of what A did to B. I think of what my upline did to me, what I'm doing with my upline, downline, with my people. Did I take advantage of my sister-in-law and brother-in-law? Did I take advantage of my cousin and her? Not at all. I loved them. I want them to succeed. So why would you worry about what somebody else did to somebody else when you didn't go through that experience? And here, I don't care. Internet, outernet, who gives a flip? My father, let me tell you about my father. He's a tiger, man. I'll tell you, 77 years young. And, you know, recently I was going to India for the function, but I had to leave a week early because he had to go back to the hospital to remove some blocks, you know, what do they call it? Angioplasty, you know. And there was another block in an artery leading to his brain. And I'll tell you what the doctor told me. I mean, my dad is in the ICU. He was in the ICU for almost 20 days. Intensive cardiac care unit, in one of the best hospitals in the world in Bombay, India. And he was there with the oxygen tube before they did the procedure, prospecting everything in sight, man. He's in the business. He's got 2 emeralds in his organization. He was prospecting everything in sight. He's talking to the doctor. He said, what are you doing here on a Sunday? Doctor says, I have to be here. He says, why? He says, doctor says, I'm dedicated. He says, you don't have to be that dedicated. Your family is missing you. And he's on bed. He's telling the doctor, look, you're younger than me, but your hair is whiter than mine. You need to go back home. We'll take care of things here. You know what the doctor told me? The doctor is right now preparing to write a letter to every doctor he knows in India, plus write an article in the medical journal about my father, because despite having 45 years of all kinds of challenges, he came out like a champion from those procedures. He said, and the reason was attitude. Attitude. In fact, when I get off the stage, the first thing I'll be doing is calling him. I call him every evening, but thank God for the business. What has happened in our family? My sister, they're Q12s. My other sister is going platinum now. My cousin, Shankar, and his wife are emeralds now. And another uncle and his wife are emeralds, and they're going diamonds this fiscal year. There is no question about it. They got the foundation. What has it done for my family, and what has it done to create new family? I can't put a price on it, guys. Anybody that insults this business insults the vehicle that got my wife to me. And I don't like that. I get pretty ticked off. No offense, man, guys, but if you have a job, you don't qualify to analyze this business. You don't. Let me see if this business is good enough for me. Yeah? Who are you? Don't flatter yourself. Are you good enough for this business? Hello? It's the best thing that can happen. You should have seen in that hospital. Great hospital, they won't let people go up. They're very strict, you know, with the how many visitors and things. But there were 50, 60, sometimes 200 people in the lobby wanting to talk to me, wanting to be there, saying, is there anything we can do? We have relatives outside the business, of course, who are great people. But you know, there are few and far in between. They've grown older, you know. Even if they want to, they cannot put in the kind of help that a total team can do. It was unbelievable, guys. Unbelievable. Anywhere we go, we can just pick up the phone. Once you're a Brit Emerald, you can pick up the phone and you can tell them, I'm available to go for an international speaking assignment. Brit Worldwide will send you to go speak. It's an unreal world. Every place we go to, there is somebody that's there to receive us and treat us like royalty. Every place we go to. But you know, you're going to have some imperfect days. I was waiting for the perfect plan. I postponed showing the plan to Pat and Leena Chandramara. Pat used to work for me, and I took
over 3 years to show the plan to him because I thought he was a very organized, perfect kind of a guy. He never stopped to talk to people. He was always to the point. And so I kept waiting for the perfect time to show the plan to him. Eventually, when I mustered up the courage and I approached him and I showed the plan, I had no lit pack with me. I had nothing with me. I didn't even have a proper writing pad. So I took a cafeteria napkin and I showed it to him. I scribbled the plan. And I told him, you need to get your wife to the meeting. He said, my wife is leaving the country for some time on a vacation and I'm not going to come to the meeting till she leaves. I said, no, get her to the meeting. He said, no, I won't do it. Okay, what do you do? So he waits for her to leave and then he comes to the meeting. Well, turned out to be our 6th platinum leg for diamond ship. Apparently in a Chandramata. What do you do? Can't expect. There was an imperfect meeting. But you keep doing the work. That's all you can do. I remember going to Philadelphia. Day after week, after week, after week, after week. Again, the couple that I was working with, nice couple, but they were in a comfort zone. They had a house and all that, and they were in a comfort zone. And I just kept going several times to find someone in depth, and then showed up a couple by the name of Ramesh and Rama Santana Krishnan. At that time when they came in, it was, I'll tell you what, every time I tried to do something with them, the person in between didn't want them to do it. Okay, host, boleh start. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, nama saya Tia, business partner saya Muhammad Azami Afifi. Kami berdua disponsor oleh kedua upline kami, Ddg Zaid dan Farzana, dan juga dibimbing hebat oleh kedua diamond kami. Diamond Datuk Dr. Haji Nur Razmi dan Diamond Datin Dr. Haji Siti Nuriza. Okey. Jadi, untuk hari ini 23 Januari kita akan mulakanlah kita punya web meet DDG yang mana kita akan jalankan seminggu sekali dan pertama sekali lah dia nak ucapkan tahniah juga kepada 31 orang yang masuk awal. Harap semua yang masuk awal ni dapat maintain lah sampailah ke hujung web meeting kita. Okey. Okey, so macam biasa, setiap minggu kita akan ada banyak perkongsian lah, sharing tentang bisnes dan juga tentang produk, dan juga kita akan dapat motivation daripada kedua diamond kita. Okey, untuk memberkati majlis pada malam ini, Tia nak jemput dulu Bronze Azri untuk bacaan doa. Okey. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa hindal hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Okey, terima kasih kepada Bronze Azri atas bacaan doa tadi. Okey, sedikit ringkasan malam ni kita akan ada business talk tentang selling and sponsoring oleh Ddg Azman. Kemudian kita akan ada 3 sharing produk. Pertama sekali kita ada sharing Alano Lotion oleh ABO Khaliza. Seterusnya kita ada sharing Glister Toothpaste oleh ABO Syamil, dan seterusnya kita ada sharing mengenai GNH Deodorants oleh SP Marhamah. Kemudian kita teruskan dengan motivation session lah. Okey, tanpa membuang masa, Tia nak jemput dulu Ddg Azman untuk meneruskan business talk kita pada malam ini. Dipersilakan. Okay, terima kasih MC. Boleh dengar jelas tak suara saya? Jelas. Jelas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Saya kenalkan diri dulu, nama saya Zaid, business partner saya Zana.
Saya dibawa masuk dalam bisnes ni oleh upline saya Dr. Siti Nadia, dan saya dibimbing hebat oleh Diamond Direct Datuk Dr. Haji Nur Azmi dan Datin Dr. Hajar Siti Nuriza. Jadi kawan-kawan, saya share screen sekejap. Malam ni saya nak bercakap tentang selling and sponsoring. Jadi sebelum panjang lebar lagi saya nak bercerita, saya nak explain dululah. Selling, menjual, sponsoring. Sponsoring sebab saya rasa ada orang baru ramai malam ni. Sponsoring ni bukanlah kita pergi sponsor orang tu masuk ahli, kita pergi bayarkan harga ahli dia, tidak. Sponsoring ni adalah kita, perbuatan kita ajak dia masuk ahli, sama ada jadi ABO ataupun jadi APC. Jadi kawan-kawan, ini basic business kita. Memang banyak macam-macam benda kita kena belajar, kita kena datang kelas, kena pergi seminar. Tapi untuk membina perniagaan dan untuk dapat duit, you kena buat selling dan sponsoring. Tak ada cara lain untuk dapat pendapatan, dan dua benda ni kena buat serentak. Jadi apa goal kita untuk buat selling dan sponsoring ni? Kita nak point value, PV ya. Kita nak point value hari ni, esok dan selamanya. Itu tujuan dia. Tengok ayat saya, hari ni, esok dan selamanya. Jadi simple. Saya nak share dulu. Mungkin ada orang pernah meniaga sebelum ni kan. Jadi saya nak share dulu apa flow pelanggan kita. Dalam perniagaan Amway ni, flow pelanggan dia mula dengan beli barang. Selepas dia beli barang, apa yang saya buat? Saya akan cari ruang untuk tunjukkan marketing plan. Tunjukkan marketing plan. Marketing plan ni apa? Marketing plan ni adalah satu pemantangan yang kita explain apa yang bisnes ni boleh bagi dekat dia. Baru dia nampak, baru dia faham. Dan seterusnya apa saya buat? Dalam marketing plan tu saya akan mengajak dia datang ke basic training course. Untuk orang itu seterusnya melalui segala-galanya yang penting dalam Amway ni ada dalam basic training course kita. Jadi kita dah ada basic training course, kerja kita buat orang datang. Dan seterusnya apa? Selepas BTC, buat duplikasi. Maksudnya apa? Dia pun buat benda yang sama. Orang tu pun beli barang, cari orang lain beli barang, marketing plan, BTC dan duplikasi. Ini flow untuk orang yang kita approach dengan produk, yang jadi pelanggan kita. Seterusnya, ada juga orang-orang yang anda akan approach, yang anda akan bercerita, tapi straight to penajaan. Kita bercerita pasal bisnes. So dalam flow ni saya tidak mengajak macam jomlah buat Amway, jomlah jadi ahli Amway, tidak. Apa yang saya buat, apa yang kita perlu buat adalah minta masa. Minta masa untuk dia tengok. Untuk dia tengok apa yang Amway boleh bagi. Kerana percayalah, kalau kita main ajak-ajak mulut ni, macam jomlah kita buat Amway kan. Nombor satu dia tak masuk. Nombor dua dia masuk dan dia tak buat apa-apa. So no point. Baik kita nak dia masuk selepas dia tengok marketing plan. Dan selepas tu sama juga flow dia, orang tu akan dibawa ke basic training course kita, dan seterusnya buat duplikasi, buat benda yang sama. Basic training course ni kawan sangat-sangat penting. Basic training course adalah tempat untuk orang dapat asas untuk perniagaan Amway ni. Kalau kiraan asas nombor kita ada 1 sampai 10, dekat BTC lah Amway punya 1 sampai 10 ada di situ. So kalau orang yang ada anda yang tengok ni belum datang BTC, carilah BTC yang terdekat dan pastikan anda hadir dulu. Terbaiknya dengan pasangan, terbaiknya bawa kawan, prospek dan downline. Yang ini flow kita dalam bisnes. Kalau kita buat berniaga lain, mungkin kita lepas jual kita hai-hai je, ataupun lepas jual kita terus cari customer baru, lupakan saja customer yang dah dapat tu. Tapi Amway berbeza. Kita menjual untuk kita cari peluang untuk bercerita tentang apa yang Amway boleh bagi. Right. Dan apa sistem Amway ni secara mudahnya kawan-kawan, apa yang kita nak buat? Yang kita nak buat ni bukanlah kita ni nak pergi jual sampai 50,000 sebulan, 20,000, 30,000 sebulan. Tidak, bukan macam tu sistem dia. Sistem dia secara mudahnya adalah ramai orang guna, ramai orang jual dan ramai orang taja. Maksudnya apa? Dalam kumpulan kita kalau tengok jadual kat bawah tu, saya dah buat dah. So you boleh buat berapa je you nak buat, tak kisah. Contoh kalau satu orang boleh buat 100 PV. Mungkin dia guna 50 PV dan seterusnya jual sikit-sikit 50 PV lagi. Kalau ada 10 orang dalam kumpulan yang guna, yang jual, yang taja, PV dah dapat 1,000. You dah qualify dah untuk kita punya hak nyai trip. Kalau ada 20 orang buat benda yang sama, 2,000. Kalau ada 40 orang buat benda yang sama, 4,000. Dah dekat 15%, dah 12%. Kalau ada 80 orang, 8,000. Kalau ada 160 orang, 16,000. Kalau ada 320 orang, 32,000. Jadi yang ini yang kita nak bina. Nampak tak? Yang bertambah di sini adalah orang.
Ramai orang mungkin saya tak tahu, mungkin ada juga orang yang rasa macam saya nak jual je lah, saya tak nak cari orang. Kalau you nak jual je, you jual barang MBA tak ke mana lah. Bulan depan you penat. Lepas tu tak jadi apa-apa sebab tak berlaku duplikasi. Tak berlaku orang pergi kedai tu beli barang. Tak make sense kalau you kata saya nak jaga customer saya 320 orang, tak boleh buat punya. Sebab ramai pada kita buat part time. So kita kena ada orang yang buat benda yang sama, sendiri pergi kedai beli barang, sendiri pergi jual barang juga. Tapi kalau kita membina, tengok jadual sebelah tu pula. Kalau satu orang boleh buat guna dan jual 600 PV, you ada 20 orang, you dah 21% dah. With the right duplication lah. Maksudnya 20 orang tu tiap-tiap bulan dia tahu macam mana nak guna, nak jual, nak taja supaya dia dapat 12,600 PV. So dia dapat dah 12,000. That is the system dalam Amway. So kata kalau ada orang tanya Amway ni kena jual barang ke? Ya, kena jual barang. Kalau ada orang tanya Amway ni kena cari orang ke? Ya, kena cari orang. Tapi ramai di luar sana masih salah faham. Dia faham bila orang masuk Amway kita dapat duit. Itu tak betul. Amway ni bila orang tu masuk menjadi tanggungjawab kita untuk ajar dia buat bisnes lah. Kalau dia boleh buat bisnes, dia boleh keluarkan produk, baru kita ada duit. Kalau you ajak 100 orang jadi ahli, jadi APC tak payah-payah, beli Alano sebotol bulan ni, bulan depan tak ada cerita apa-apa, bulan depan hancurlah bisnes kita. Dia jadi macam tu. So tak ada duplikasi. So pastikan numbers and what you do with the numbers. Itu pun important. Right. So saya nak kongsi je lah beberapa cara saya menjual. Mungkin ada kawan yang tak ada idea ni macam mana aku nak jual barang MBA ni. Cara yang pertama saya buat branding. Saya nak tahu, saya nak orang keliling saya tahu saya buat MBA. So you cerita sama ada guna Facebook, guna story WhatsApp kita, sentiasa tunjuk apa program yang kita buat hari ni. What I notice daripada saya buat setakat ni, orang akan respon lebih bila kita tunjukkan apa yang kita buat. Bukan semata-mata kita buat iklan poster dekat WhatsApp kita kan. Inilah barang-barang yang MW jual, inilah harga, inilah promosi. Dekat Facebook kita pun jangan sampai jadi macam katalog kan. Semua produk kau post kat situ kan. Orang lebih suka tengok apa yang kita buat. Contohnya kalau kau dah pakai Ddg MW kan, buatlah video cuci pinggan. Tak apa. Sebab orang tahu, orang akan tanya, kenapa kau tunjuk cuci pinggan ni? So nak make sure orang sekeliling kita, adik-beradik, kenalan-kenalan kita tahu apa yang kita buat sekarang. Yang kedua, saya gunakan WhatsApp. WhatsApp ni semua benda-benda yang tak payah keluar rumah pun. WhatsApp message macam kita sekarang kita ada WhatsApp group kita boleh, saya prefer WhatsApp personal lah. WhatsApp personal dan memang nak jual lah. Kawan-kawan, kenalan yang rapat-rapat kan, just sembang-sembang, hai-hai, lepas tu saya just cakap, kata aku ada deodorant satu lagi ni, tengah cari buyer. Kau pernah tengok tak deodorant MW? Kalau tak, boleh tak aku nak hantar satu video yang cerita pasal deodorant MW ni. Lepas dia hantar tu, saya tanya, nak beli ke tak nak? Kalau dia tak nak pun tak ada isu. Kalau dia nak, bagus, alhamdulillah. Tapi bercerita dengan orang. Dan seterusnya saya jual juga di TikTok saya. Kalau siapa tak pernah tengok ni, boleh tengok TikTok saya, Zaid Azman ataupun Zaid Halifax. Dalam TikTok ni saya berkongsi pasal produk. Dalam TikTok ni saya berkongsi sebab-sebab kenapa orang kena ambil produk ni, apa kelebihan produk ni. So bila kita bercerita macam tu, ramai orang yang kita tak kenal pun tengok video kita. Bila dia tak tengok, ada orang akan scroll, tak peduli. Dan ada orang yang tengok, dia akan rasa macam, I need this. Aku perlu produk ni lah. Dan dia akan PM kita lah untuk beli. Tapi kena ada konsistensi lah kan buat TikTok. And then seterusnya demo. Saya juga pergi demo dekat orang-orang yang dekat. Seboleh-bolehnya saya nak jumpa. Nak pergi tunjuk demo. Cakap kat kawan saya, Assalamualaikum, Pak Ngah. Dekat rumah ke? Saya tengah buat MW sekarang ni, saya nak datang rumah, bukan nak jual barang. Jangan ini, saya nak datang rumah, saya nak tunjuk produk yang saya jual. So saya pergi, saya tunjuk lah, demo lah. Ubat gigi, sabun basuh pinggan, sabun basuh baju. Benda-benda macam tu sebab apa? Sebab semua orang, saya dah tahu dah semua orang pakai. Kalau orang tu kita dah kenal, kita dah tahu dah ada apa problem dia, mungkin dia ada asma ke, mungkin dia suka demam ke, mungkin dia ada penyakit apa-apa, migraine ke, resdung ke, you boleh straight away go to produk-produk Nutrilite. Sebab bagi saya Nutrilite ni selalu datang sebagai satu solution lah. Dan yang kelima apa yang berlaku kat saya waktu saya mula buat MBA dulu, saya duduk di Pek Bunta. So saya punya kawan-kawan sebaya, seumur, sebelajar sekali banyak di Kuala Lumpur. So saya tak ada base yang kuat di sini. So apa saya buat? Saya mula buat program. Buat program dengan tujuan apa? Untuk berkenalan dengan ramai orang. Bila buat program dekat taman, kat rumah saya masih kawan-kawan kat taman, kenalan-kenalan, jiran-jiran. Datanglah, daripada tak kenal lah, 15 orang saya dah kenal lah kat program tu.
Nah, program ni terbuka. Apa program yang saya buat? Saya pernah buat kelas masak, saya pernah buat kelas roti. Saya tak buat kelas sabun basuh pinggan ni kawan-kawan. Kita nak buat program, kita kena cari program yang orang rasa macam best lah nak datang. Lepas tu seperti iklan cerita TV3 kita tengok, kan, tengah-tengah syok tu ada iklan sabun basuh baju, sabun basuh pinggan, ubat gigi. So kita pun buat benda yang sama dalam program kita. Dalam program tu kita ada demo. Lepas tu kita ada buat juga skin analysis untuk check kulit orang. So all the program selain daripada tayang produk apa yang kita ada, saya juga buat program untuk mencungkil apa masalah orang. Bila kita buat skin analysis, kita tahulah muka dia apa, dan orang pun suka bercerita bila kita bertanya. So kita tanya pakai skincare apa, dia ceritalah saya tak disiplin yang ini, kulit saya jadi macam ni. Macam contoh pagi tadi saya buat program kat Taman Tasik dengan grup Akilah. Buat program kat Taman Tasik, kita buat hair screening program. So ada kawan-kawan dia orang tengah brisk walk tu, kita datang, kita check dia punya badan, in body dia kan, dia punya fat apa semua, dan kita buat check dia punya blood pressure. Daripada situ kita dapat berkenalan. Lock A+. Bonus. Tapi yang pentingnya apa, hari ni kita dapat kenal dengan 6-7 orang kawan baru. Yang satu hari nanti kita akan tunjukkan peluang bisnes ni. Itu cara saya jual. Dan saya teruskan pula dengan macam mana saya menaja. Bila saya nak menaja, kan saya cakap tadi, saya sentiasa minta masa orang. Minta masa orang untuk tengok MW. Saya tak ada pergi kat dia, jomlah buat MW, tak ada. Saya cakap, bila boleh aku cerita MW ni? Aku nak kau dengar je apa yang MW boleh bagi. So, saya ada buat offline appointment. Saya pergi ke rumah ke, jumpa orang tu datang ke, jumpa kat kedai makan ke, tak kisah. Asalkan tempat selesa, saya boleh tunjukkan MW. Sama ada saya guna slide ataupun saya gunakan kertas lah, saya lukis marketing plan. Yang kedua, saya buat Zoom appointment. Saya tahu ada orang yang jauh, saya pun ada prospek yang jauh, saya pun ada adik-beradik yang jauh, so kita buat Zoom lah. Zaman sekarang dah berubah. Kau nak tunggu kita nak pergi pasal seorang je, nak cross semenanjung Malaysia pun letih juga kan. So kita set Zoom. Prospek kita selesa di rumah dia, kita pun selesa di rumah kita, tapi kita boleh berkongsi pasal peluang yang hebat ni. So Zoom appointment tu benda yang saya selalu buat juga. Yang ketiga, macam mana saya menaja? Dengan menjual lah. Bila kita buat jualan tadi tu, of course, sentiasa saya akan cakap kalau orang tu nak beli Biosi, saya akan cakap ni harga dia RM74.5. Kalau tak jadi ahli RM93. Saya recommend you jadi ahli supaya you dapat harga murah dan boleh dapat voucher discount juga. So always recommending. Customer itu tak tahu. So dengan cara macam tu saya dapat ahli lah. Bila dia tanya pula ahli kena bayar berapa, saya bagi tahulah ahli ada dua. APC jadi ahli tak dapat bonus. Tapi you boleh tolak terus RM20 macam dapat free je. Kalau ABO bayar RM60 boleh dapat bonus, boleh cuti, boleh dapat pencen, macam-macam saya cerita. So daripada selling pun dapat. Seterusnya saya juga gunakan TikTok saya untuk prospecting. Saya kongsi dekat situ apa masalah yang orang hadapi. Saya kongsi keadaan-keadaan semasa harga barang naik apa semua. Supaya orang trigger dan rasa macam aku kena buat sesuatu lah. Bila buat macam tu ramailah orang roger kita. Bila orang roger tu maksudnya dia lapar lah. Dia nak tahu. So kita pun bercerita lah pasal peluang MBA ni. Dan cara yang kelima apa saya buat, saya go in deep. Saya go in deep, saya typo sikit ni. Maksudnya apa? Bila ada satu downline baru, ada prospek yang baru, saya akan pergi kat dia, saya akan cakap, okay, kau ada name list, jom kita pergi jumpa prospek-prospek kau. Itu pun tetap membesarkan kumpulan kita. Kita tolong lagi downline kita bina kumpulan dia. So jangan sibuk. Memang bagus kita sponsor direct personal kita. Dalam masa yang sama, kita kena tunjuk kat downline kita macam mana kita tolong dia. Supaya dia boleh tengok, downline kita boleh tengok kita present marketing plan 10 kali. By the time kali ke-10 tu dia pun dah hafal dah marketing plan tu dan dia bersedialah untuk berenang sendiri. Dia pun boleh buat sendiri dah. So apa orang panggil on job training lah. Time tu pergi demo sama-sama dengan downline, buat program sama-sama dengan downline, pergi marketing plan sama-sama dengan downline. Right. Dan saya tahu apa yang saya cakap malam ni mungkin ada antara anda yang dengar dan rasa cakap senang lah, nak buat bukan senang, nak buat susah. Jadi itu perkara yang normal. Saya dulu awal-awal pun saya rasa macam tu, tapi that's the truth. Inilah kebenarannya. MW ni memang senang sebenarnya. Tapi buat susah. Sebab apa? Punca bila kita dengar benda-benda nak buat ni kita rasa susah. Kita rasa susah kawan-kawan sebab perniagaan MW ni macam berenang. Bila you berenang, you tak boleh expect you masuk kelas malam ni, you dengar, you pandai terus berenang. You tak boleh expect you baca buku, esok you pandai berenang. You nak berenang, you kena masuk kelas, you kena masuk air. Tengok macam budak-budak ni. Dia berenang, dia pakai pelampung lah. Ada cikgu dia kat situ. Dan kawan-kawan, bila anda berenang sendiri, masuk swimming pool tanpa ada sampai ada orang tengok.
Tanpa ada cikgu kat situ, apa yang akan berlaku? Anda akan rasa setengah mati nak berenang tu, dan silap-silap anda boleh mati lemas. Jadi pergilah berenang dengan upline anda. Bila ada upline kat sebelah, percayalah setiap langkah kita akan jadi lebih mudah. Dan upline kita ever ready untuk membantu kita. Dan jangan kira upline tu jauh ke dekat ke, cuba minta pertolongan dia. Kalau anda tak minta, kan, saya punya upline selalu pesan kat saya, dia kata, Zaid, upline ada banyak downline. Tapi engkau ada satu je upline. Kalau kau tak panggil, mana dia nak tahu? Dia pergilah kat downline yang panggil dia. Kau tak panggil, dia buat tak tahu je lah. Dia free, dia datang lah. So itu punca jadi susah. Also, bila kita rasa satu benda tu tough untuk kita tak pandai buat. Let's say you rasa sekarang teringin lah nak buat kelas masak kat rumah aku. Kau telefon lah upline kau. Nanti upline tu tahulah apa nak buat. Kalau upline tu tak boleh, naik lagi ke upline. Panggil dia. Ini cara kita belajar. You takkan boleh buat program tanpa you buat dengan upline you. Bila upline dah buat, kita tengok, lama-lama nanti kita pandai lah buat sendiri. Right. So, itu punca jadi susah. So, saya nak kongsi beberapa tips kawan-kawan untuk selling dan juga sponsoring ni. Tips yang pertama, begin with the end in the mind. Jangan kita nak buat sesuatu benda ni, orang cakap kena ada matlamat. Kita kena nampak apakah destinasi yang kita nak sampai ni. Saya bagi contoh. Kita ni baru mula. Kita letakkan satu matlamat 100 ABO dalam kumpulan kita. Supaya you boleh bayangkan bila you nak sampai situ, diri you macam mana? Adakah diri kita macam kita sekarang? Kalau kita baru, kita tak tahu marketing plan, kita tak tahu demo, kita datang meeting pun cak-celut, jagi tengok, jagi tak tengok, kan? Boleh ke dah dapat 100 ABO? So kalau you bayangkan apa you patut jadi, apa you nak jadi, kan? You boleh tahu. Maksudnya, you nak dapat 100 ABO, you mesti bagus buat demo. Bukan semua demo tahu 10-20 produk, okey lah. You mesti bagus buat marketing plan. Bila orang tengok marketing plan kita, orang macam nak terbeliak mata, orang macam excited sangat-sangat, macam tak sabarnya nak buat MW ni. Jadi kita kena mesti bagus buat marketing plan. So along the way tu pun you tahu, okay, sekarang aku tak bagus buat demo, aku tak bagus buat MP. Tapi upline aku bagus buat demo, upline aku bagus buat marketing plan. So you pergi dengan dia, supaya you boleh tengok, you boleh dengar selalu, you boleh belajar. Sebab kalau kita duduk di rumah kawan-kawan, duduk senyap-senyap, lepas tu kita cakap, aku tak pandai marketing plan, aku tak pandai demo, kan. Sampai kau expired lah, kau tak pandai juga. Lepas tu yang rasa malas nak renew, buat setahun tak ke mana. Dan tips yang nombor 2 kawan-kawan, you punya disiplin mesti lebih daripada punya motivation. Saya tahu banyak orang 90 hari pertama dalam MW ni, you very excited. You rasa macam aku nak berjaya dalam MW ni. But that is motivation. Motivation ni akan surut kawan-kawan, dia akan berlalu pergi. So dalam masa yang kita ada kekuatan, ada semangat ni, kita kena create the habit yang disiplin. Maksudnya kita semangat pun kita cakap dengan orang, kita tak semangat pun kita cakap dengan orang. Kita semangat pun kita post video konten personal brand kita kat Facebook, kita tak semangat pun kita buat benda tu. Sebab kita dah ada destination kita, nak dapat 100 ABO. So you kena ada that, you create that discipline. Tak ada siapa boleh paksa anda kecuali diri sendiri. Upline you sound ke apa ke, you tak buat juga, sama je. Kalau you nak, you sendiri yang kena buat. Dan nombor 3, kawan-kawan, track your progress. Track progress ni maksud saya apa? Kita kena tahu apa yang kita buat. Berapa orang yang kita cakap produk. Kita tak boleh awal bulan kita, saya set matlamat, saya nak pergi 900 PV. Tak sampai 900 PV, tak apa. Bulan depan saya set matlamat lagi. Cukup setahun, set matlamat. Tapi, apa yang kita buat? Bila saya tanya, bulan lepas you buat apa? Tak tahu pun you buat apa. Berapa orang kita cakap pasal produk? Berapa orang kita cakap pasal bisnes? Apa aktiviti kita hari ni? Benda-benda ni simple. Tapi kalau kita yang bekerja, anda mesti tahu apa yang anda buat semalam. Apa yang kerja yang belum settle. Apa yang kerja yang dah settle. Jadi bisnes pun kena buat macam tu kawan-kawan. Bisnes MW ni pun kita kena tahu berapa orang ni. Berapa orang aku nak share dah set awal-awal, dan hari ni aku share berapa orang. Semalam aku share berapa orang. Esok saya share berapa orang. Bila you aware, you track your progress, sama macam kita punya program, ada kawan-kawan kita yang duduk dalam grup PRWC, hari-hari kita update berapa jam kita IF, apa kita makan, berapa langkah kita buat. Bila you track, then you know where to improve. You tahu di mana kelemahan dia, di mana kekuatan dan kelemahan you sendiri. So you kena track. Dan tips yang nombor 4 saya bagi, start small. Start small. Kadang-kadang kita tengok kan, memanglah kalau anda tengok program, saya dah buat MBA 4-5 tahun. So saya boleh buat sendirilah program, benda semua kan. So don't worry.
You start small. Jangan kita fikir macam mana duduk kat rumah kita jadi ahli fikir kan. Fikir macam mana aku nak menjual 100 deodorant. Sedar-sedar dah sebulan berlalu, satu deodorant pun tak jual. You kena berfikir kawan-kawan, macam mana aku nak jual satu deodorant tapi aku nak buat 100 kali. Sebab kalau kita fikir 100 deodorant, jauh pergi dia. Hanyut ke laut. Jadi fikir aku nak jual satu dulu. Okey, aku dah jual satu. Lepas ni aku nak jual satu lagi. Lepas ni aku nak jual satu lagi. Kita ada 30 hari dalam sebulan. Kita ada kat 720 jam untuk jual 100 saja deodorant. Right. Dan tips yang nombor 5 kawan-kawan, yang ini yang cukup-cukup penting. Tips nombor 5, you tanya you punya upline. Dan you tanya you punya upline, you tengok you punya upline. Dan seterusnya you tiru you punya upline. Amway ni kita memang bisnes masing-masing, tapi kalau kita dah tahu dah, kalau kita pergi panjat gunung, kita ada orang yang bawa kita panjat gunung. Kalau kita pergi bercuti luar negara, kita ada kita punya travel agent. Kalau kita pergi universiti ke apa ke, mesti ada orientasi tunjuk kita kat mana. So janganlah, bukan mereka-reka maksud saya. Janganlah kita berfikir nak mereka benda sendiri. Tanya upline, apa patut saya buat? You nak berkreativiti dalam direction yang betul, tak kisah. Sebab apa? Bila you sibuk nak mereka sistem sendiri, apa akan terjadi? You akan end up tak buat apa-apa. Dan seterusnya, you masuk stage blaming, you akan kata, Amway ni tak boleh buat. Sedangkan tak buat benda pun. Macam datang kelas, tak datang. Cakap buat demo, tak datang, tak buat demo. Cakap buat program, kau tak nak buat program. Cakap pergi seminar, kau tak nak pergi seminar. Macam mana nak pandai? Sama lah macam ucapan kita dengar tadi kan. You kena ada kepercayaan dekat upline. Sebab upline ni orang yang betul-betul nak you berjaya. Macam kita masuk universiti, kita pun tak tahu kita boleh grad tak boleh grad tapi kita ikut je. Cikgu tu cakap datang kelas, kita datang kelas. Cikgu cakap beli buku, kita beli buku. Tak pernah pula kita question cikgu tu asal buku ni. Sebab tak beli buku lain. So kita kena macam tu dengan upline. Tips yang nombor 6 kawan-kawan, kurangkan berfikir dan banyakkan buat. Saya rasa benda ni ramai orang menghadapi masalah ni. Dia fikir macam mana aku nak demo, macam mana aku nak cerita produk, macam mana aku nak cerita bisnes, macam mana aku nak ajak dia, macam mana aku nak bagi yakin orang pasal Amway. Satu apa pun tak buat. So kita kena berubah. Kau fikir nak cakap pasal Amway, esok kau pergi cakap je. Amway ni kita buat sampai pandai. Kita bukannya pandai baru buat. Kalau tunggu pandai baru buat, tak jadi jawabnya. Pergi buat benda lain lah. Tak ada benda. Samalah juga macam kehidupan kita kawan-kawan. Kita menulis sampai pandai. Bukannya kita tengok orang tulis sampai kita pandai tulis baru kita tulis. Itu pun sama. Kita pergi buat kerja kat pejabat kita. Kita masuk-masuk hari pertama memanglah kita ada degree, diploma semua. Tapi bukan kita pandai terus buat kerja kita. Tapi kita buat. Makin lama makin pandai. Kalau ada orang baca buku, dalam buku Outliers, ada Simon Gladwell cakap, dia kata 10,000 hours is the magic number of greatness. Kalau you buat satu-satu benda dalam 10,000 jam, you akan jadi seorang yang pakar dan sangat berpengalaman. So Amway pun sama. Tapi kalau kita buat Amway sehari 10 minit, sebulan baru 300 minit, baru 5 jam. Bila kita nak pakar? So kita kena banyakkan buat. Habiskan sejam sehari, sebulan dah 30 jam. Kita kawan-kawan kadang kita suka balik kita punya zone selesa. Sebab apa? Sebab kat pekerjaan kita ataupun dekat meniaga kita. Sebab apa? Sebab kita dah pandai buat benda tu. Kita dah buat lama. Amway ni benda baru. So kena ingat benda tips-tips ni. Dan seterusnya tips yang ketujuh kawan-kawan, janganlah kita risau pasal rezeki. Kita risau cukuplah dekat usaha kita. Sebab rezeki ni Tuhannya kerja. Tuhan dah tetapkan dah rezeki kita. Tak payah kita fikir macam mana aku nak pastikan dia beli, macam mana aku nak pastikan dia masuk. Tak boleh pasti kawan-kawan. Kalau kita tunjuk plan sebagus mana pun, tapi kalau kepada orang yang bukan rezeki dia Tuhan nak bagi Amway ni, tak ada dia masuknya. Tauklah apa Ddg ke Diamond depan dia tak masuk juga. Tapi kalau Tuhan nak bagi kat dia Amway ni, kau cakap marketing plan berterabur pun dia masuk kat Amway ni. So jangan risau pasal rezeki kawan-kawan, risau pasal usaha. Yang patut dirisaukan adalah kita bercakap takkan orang pasal Amway ni. Kita minta tak masa orang untuk tunjuk peluang Amway ni. Kita minta tak masa orang untuk tunjuk produk. Kita luang tak masa untuk kita membina perniagaan kita. Dan last sekali, tips nombor 8 kawan-kawan, bagi masa untuk buat Amway. Saya tengok ramai orang bermasalah dekat isu ni. Kawan-kawan, Amway ni satu perniagaan. Ingat balik kenapa kita mula buat bisnes. Kita kena bagi masa untuk buat. Bukan tunggu kau ada masa baru nak buat.
Ini dah tunggu, dah tak ada benda lain dalam dunia ni nak buat, baru nak buat MW kawan-kawan. Bukan apa, kesian tengok. Kesian, tak ke mana perginya. So you set your time. Sebab kita dah tahu dah MW ni apa dia boleh bagi. Kawan-kawan yang ada dalam meeting ni pun mesti dah datang BTC, dah pernah dengar Diamond cakap. Jadi kita akan dengar Diamond cakap lagi. You dah tahu dah, kita ada certainty benda apa yang kita boleh dapat kalau kita buat sekian. So you make time untuk kita buat benda tu. Be excited, jangan cakap, oh hari ni aku tak free, esok aku tak free, lusa aku tak free. Lepas tu hujung tahun macam, aduh gaji ni tak naik, barang harga naik mahal, leceh lah. Tu kita komplain je. Kita komplain, tak berubah pun hidup kita kawan-kawan. So bagi masa. Sebab modal MW ni memang dia tak ada modal RM1, tapi dia ada modal masa. Kalau kita tak bagi masa nak buat MW, memang kita tak boleh nak grow. Sedangkan kalau kita bagi masa, macam-macam boleh jadi dalam perniagaan kita. Iaitu kita kena serius. Dan kawan-kawan, saya percaya anda semua ni berpotensi untuk berjaya kerana anda ada dalam kelas malam ni. Malam ni daripada ramai-ramai orang yang dapat link tu anda yang buat keputusan untuk masuk. Anda yang Allah dah lorongkan untuk ada dalam ni nak belajar. Jadi anda semua ada potensi, tapi potensi tu hanya boleh jadi kenyataan kalau kita apply, kalau kita buat tindakan. Dan saya minta maaf kalau ada yang terkasar bahasa. Saya jumpa anda semua di puncak kejayaan. Terima kasih. Okey, terima kasih kepada FDD Zaid atas tips-tips yang banyak tips tadi So untung siapa-siapa yang datang meeting pada malam ni dapat tips-tips bocor daripada FDD Zaid sendiri, okey. Jadi untuk ABO baru buat je sampai pandai, jangan tunggu pandai baru buat, okey. Okey, jadi kita tak nak tunggu lama-lama. Sorry jap. Okey, kita nak proceed dengan product sharing yang seterusnya Tia nak jemput ABO Khaliza untuk sharing Alano Lotion. Khaliza dah ada ke? Yep, dah ada dah. Okey, dipersilakan. Alright, okay, thank you FDD Tia. Sekejap saya share screen. Share. Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera to semua. Saya Liza, partner business in MW Azim Ahmad, and then sponsored oleh FDD Dr. Ahmad dan Puan Nuraihan, well mentored by our amazing Diamond, Diamond Dr. Siti dan Dr. Azmi. Okay semua. Alright, so hari ni saya punya sharing, boleh nampak tak screen? Nampak. Okay, so rahsia kulit badan dan tangan sihat. Okay, so why we talking about, kenapa kita cerita mengenai rahsia kulit badan dan tangan sihat? Ini untuk semua jenis kulit. Seperti yang siapa yang dah lama ke dalam ilmu, dan bukan kata yang dah lama je, walaupun orang yang tak kenal ilmu, mesti biasanya dia akan tahu Alano Lotion. Nampak tak? Alano Lotion. Okay, so Alano Lotion ni, nama dia Alano Hand and Body Lotion. So dalam Alano Hand and Body Lotion, dia ada 3 komponen yang sangat penting, iaitu silikon, allantoin dan lanolin. So silikon, allantoin dan lanolin, apa function silikon? So silikon dia mengekalkan kelembapan. So biasanya kulit akan jadi tak elok apabila kulit tu kering. Jadi nak pastikan kulit kita tak kering, kita mestilah kering, lawannya lembab. So untuk pastikan kelembapan, silikon bantu untuk kekalkan kelembapan dalam kulit. Selain daripada silikon, Alano bukan seperti lotion yang dekat luar sana yang mana kebanyakannya untuk estetik saja. Estetik ni hanya untuk cantik saja. Cantik dia mungkin dari segi bau boleh wangi, packaging dia lawa. Dia lebih allantoin adalah komponen yang sangat unik dekat dalam Alano yang mana dia bantu menumbuhkan kulit, merawat kulit, terutamanya untuk anti kedut lah, supaya you punya kulit tak cepat menua. Disebabkan dia boleh kekalkan kelembapan, moisturize your skin. And
Tak, akhir komponen utama dia adalah lanolin. So lanolin, apa function lanolin? Dia bukan hanya kulit kan kita ada banyak lapisan. Gitu. So lapisan di luar hanya sekadar untuk protect daripada cahaya matahari, daripada benda asing yang dekat luar sana yang mengganggu dia punya kulit untuk jadi tua. Jadi dengan Alano dia bantu untuk bila you sapu Alano, okay, sebelum tu bila you sapu Alano untuk packaging botol yang bawah dia ada lengkung macam ni, you kena goncang dulu sebelum pakai. So lepas you goncang, ni dia macam bentuk aerosol. So after that you letak dekat kulit. So dia akan dalam bentuk foam. Foam ni dalam bentuk apa nama dia, bulat macam ni lah. Dia tak macam lotion yang liquid. So daripada sini bau dia sangat menenangkan. Dia macam bau herbal-herbal. So you sapu rata dekat you punya kulit. So bukan hanya bila you sapu dia hanya cover skin luaran. Dia bantu untuk menerusi kulit dan dia akan serap air lah. Okay, setakat ni ada pertanyaan tak sebelum saya proceed? Next slide. Ada Okay, so jadi kita ada 3 komponen utama, silikon, allantoin dan lanolin. Okay, so kegunaan dia. Jadi ni dah tahu cara nak pakai, apa fungsi dia. So pertamanya biasa memang setiap tempat, biasanya usually dekat rumah kalau ada anak-anak kecil ataupun tak ada anak, you duduk single kat rumah pun best to have Alano disebabkan dia menjadi satu rawatan awal apabila kalau you melecur. Contoh kalau tengah masak, and then daripada bila melecur terus spraykan saja, sebab dia akan elakkan kawasan yang terkena tu rosak, menggelembung dan lebih sakit. And then selain daripada tu, dia bantu untuk insect repellent. Especially kalau kita nak pergi hiking. Hiking ke pergi malam-malam duduk tepi pantai. Pantai tak pasti kalau maybe. And then pergi jalan-jalan keluar malam atau ada anak-anak kecil. Daripada you beli insect repellent yang dekat luar, yang fungsi dia berbeza, Alano membantu untuk bukan saja fungsi-fungsi lain yang untuk kekalkan kelembapan, untuk pastikan tu nama dia, you punya kulit tak kering. Dia berfungsi untuk insect repellent. Jadi ni kalau malam-malam kau tidur kat kampung ni, nak balik raya, nak balik ulang pasir, nak balik kampung, bawa Alano, boleh pakai dekat you punya badan. But dia kat sini bukan hanya kat tangan je, satu badan, maksudnya kaki, kat kawasan-kawasan lain seluruh badan. Okay. Selain daripada itu, dia merawat kulit. So especially kalau you ada eczema, ada luka kecil, kadang-kadang kat tangan jari ni kan kadang-kadang ada terpotong, ada kulit yang tercabut sikit. And then kalau gatal-gatal, orang ibu mengandung, nak elakkan stretch mark, definitely is one of the best produk yang memang pakai memang bagus. Dia bukan hanya untuk satu fungsi je macam dekat luar sana. Dia satu kebiasaan ni fungsi dia hanya untuk lembapkan kulit je. Dia ada banyak lagi sebab dia ada 3 komponen utama, allantoin, dan dia ada lanolin, dan juga yang terakhir sekali dia ada silikon. Okay, alright. My last video, not last, second harga dia. Okay, this is before I proceed to harga. Kebiasaannya kalau macam pergi BTC, kita akan tunjukkan cara kegunaan ataupun tunjuk demo macam mana you nak bezakan kalau skin kulit you terdedah dengan terdedah tanpa Alano, maksudnya terdedah kepada suasana luar tanpa Alano dengan kalau you letak Alano. Alright, okay, saya tunjukkan video. So apa yang you perlu buat, just dapatkan tu nama dia polystyrene. Daripada polystyrene tu, bezakan antara kiri dan kanan. Carilah polystyrene. Mungkin kalau sekarang susah cari polystyrene, cari polystyrene yang kotak ke apa ke. So fungsi dia ada banyak sangat. Kalau perasan kat sini, dia ada tulisan Thailand because somehow was being informed that is being originated awalnya oleh daripada dekat Thailand being introduced. So Amway recognize. Okay, ini contoh-contoh muka orang yang sebelum pakai Alano, lepas tu dia sapu rawat bila ada luka kecil. Okay.
Jadinya biarkan pakai selalu, kalau habis dekat, maksudnya bila you pakai kat kawasan luka tu sampai dia kering, lepas tu pasang lagi. Letak lagi. Sampailah nanti you punya kulit tu akan lebih sihat, yang mana kalau luka dia akan tertanggal sendiri kulit luka tu. So kau tak kupik, sebab kalau you kupik biasanya nanti dia akan bagi bekas tanda kat muka. So bila you dah asingkan, you dah ditandakan satu yang tampak lanu, satu dengan lanu, you sapukan dia. And then you akan ambil tu nama dia ambil lighter dan you layurkan dia dekat atas polystyrene tersebut. So satu kawasan ada alano, satu yang tiada. So ni dia explain lah, kalau contoh kalau orang-orang jual kulit pisang, orang-orang yang masak-masak, biasanya the best for you untuk ada alano. So kalau dia letak dekat kawasan api tu, dia tak bertanda, dia tak berbekas. So you punya polystyrene tu akan mencair dan kemudiannya dia akan ada berlubang kalau you tak letak alano. Okay. Oops. Alright. Okay. Itu perbezaan dan demo yang you boleh tunjukkan kalau you pergi jumpa mana-mana prospek ataupun orang yang berminat untuk lebih tahu mengenai alano. So harganya. So harga Alano Hand and Body Lotion RM41.40. This is harga tu nama dia ABC. Dan juga kalau harga retail bukan ahli, bukan EBO ataupun APC, RM51.70. PV dia hanya 9 saja. Okey. Ada apa-apa pertanyaan? Betul macam Adi Siti kata, betul. Kalau anak saya kena chicken pox, sapu-sapu tercabut sendiri. Alhamdulillah. Thank you Adi Siti untuk bagi sharing. Yang lain-lain? Ada pertanyaan? Okay, ada soalan lagi ke? Tak ada dah. Alright, terima kasih. Okay. Lembut je dia Okay, terima kasih kepada ABO Kaliza atas perkongsian. So Alano ni macam biasalah 3 bahan je yang kita kena ingat, allantoin, lanolin dan silikon. And then dia multifunction. Kalau kita nak pergi mana-mana, jalan ke apa, senang kita bawa satu lotion ni je boleh selesaikan banyak masalah. Okey, terima kasih sekali lagi kepada ABO Kaliza. Seterusnya kita nak teruskan agenda meeting kita pada malam ni. Kita nak jemput ABO Syamil untuk sharing yang kedua, iaitu blister toothpaste. Okey, Syamil dah ada ke? Dah. Okey, dipersilakan. Okay, Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Dengar tak? Dengar. Jelas? Jelas. Jelas? Okey. Assalamualaikum. Perkenalkan diri, saya Muhammad Syamil. Rakan bisnes saya Siti Soleha. Kami dibawa masuk dalam bisnes ni oleh Ddg dan FD Zana. Dan dibimbing hebat oleh diamond kita, Datuk Dr. Haji Nur Azmi dan Datin Dr. Hajah Siti Nuriza. Okey. Hari ini saya nak ceritakan tentang penjagaan mulut, iaitu penjagaan gigi. Semua orang kenal kan ubat gigi kan. Lepas tu kita pakai macam mana kat rumah. Kita pakai mesti macam-macam brand kan. Lepas tu sebab apa kita guna ubat gigi tu? Kadang-kadang ada gigi kita sensitif, ada nafas bau, ada untuk tanggalkan plak kan. Tapi hari ni saya nak ceritakan tentang satu brand Amway. Ni ubat gigi Amway iaitu Glister. Amway tak keluarkan banyak-banyak banyak-banyak brand, banyak-banyak pilihan lah. Amway hanya buat keluar satu ni, dalam satu ni ada banyak function kan. Cuma Amway bawa keluar lagi satu untuk travel punya yang kecil. Yang ni untuk kita mudah bawa untuk kita berjalan. Yang ni kita guna harian untuk kat rumah kan. Sebab dalam ni dah komplit. Dia boleh memutihkan gigi, menanggalkan plak.
bagi apa, gusi kita sihat. Lepas tu bagi nafas kita berbau segar, dan dia melindungi gigi kita daripada kerosakan-kerosakan yang lain. Dalam ubat gigi ni ada bahan-bahan dia, iaitu fluorida. Fluorida ni iaitu dia memutihkan gigi kita. Lepas tu hydrated silica. Hydrated silica ni dia memutihkan gigi kita tanpa menghakis. Dan dia ada reminet formula. Reminet formula ni iaitu dia meremineralkan balik gigi kita. Apabila kita berus gigi, dia buat satu lapisan, dia bagi gigi kita protect. Lepas tu saya nak demo sikit lah. Ni ubat gigi brand X lah. Yang mana sekarang ni siapa yang tahu ubat gigi ni harga berapa sekarang ni? Besar ni 150 ml. 150 gram. Tak tahu. Tak tahu. Sekarang ni harga dia RM14 lebih. Dekat RM15 lah. Tapi dia punya function dia satu saja. Whitening. Tapi brand MW ni dalam satu ni ada 200 gram. Dia ada 7 fungsi. Jadi kita tak perlulah guna brand-brand lain kan. Jadi kita guna brand X saja. Brand MW. Dia dah ada komplit apa yang kita nak, apa yang perlu pada pelindungan dalam gigi kita, mulut kita dah ada dalam satu ni. Jadi ni saya buat dua perbandingan lah. Ni brand X, saya letak yang X ni lah. Saya tengok brand X dengan brand MW, dia punya lubang pun dah berbeza kan. Dia sangat besar. Dan dia MW ni juga dia pekat. Kita tekan dia susah nak keluar sikit. Tapi bila brand X ni kita tekan pun dia cayak kan. Bila kita bubuh dekat ubat gigi tu, kalau kalut-kalut mesti dia akan jatuh kat bawah. Tengah orang nak jimat dia akan ambil balik. Tapi kalau brand X, brand MW ni, insya-Allah dia pekat. Kita cara penggunaan pun kita guna 1/3 saja. Kita tak guna sepanjang-panjang berus gigi kita kan. Jadi kalau kita dapat rasakan brand X ni, dia rasa macam kasar-kasar sikit. Dan brand MW dia rasa lembut je kan. Jadi saya letak macam ni lah. Ini umpama kita gosok gigi lah dekat rumah, tapi kita buat pembezaan macam ni. Saya putarkan banyak 30 kali lah. Ini macam mana kalau kita berus gigi dekat rumah kan. Kalau berus ubat gigi kita ada macam berpasir-pasir tu, memang dia jadi macam, kalau kita kata senang, orang Kedah panggil kertas basiak lah. Bila kita makin lama, makin kita berus, dia akan bagi gigi kita nipis. Sebab tu kita pelik, kita guna brand X lama ni, makin lama makin tua, makin gigi kita sensitif kan. Tapi siapa yang pernah guna brand MW, insya-Allah dia takkan dia takkan tukar dah brand lain. Sebab kalau dia pergi travel pun, dia terlupa bawa pun, dia guna brand lain, insya-Allah dia akan pasal lain lah daripada brand MW kan. Okay. Ni brand X tadi ya. Yang mana kita ada pusing tadi. Kita tengok. Dia menghakiskan sikit. Ni kita baru sekali guna kan. Cuba kita tengok brand Glister. Dia tak menghakis lagi kan. Nampak tak? Nampak. Nampak. Yang ni kalau kita guna brand X ni selama daripada umur kita 20 sampai umur 60, ingat gigi kita makin lama makin teruk lah kan. Jadi untuk harga Glister ni, untuk bukan ahli,
harga RM36.90. Jadi kalau kita nak murah, kita kena ajaklah orang tu jadi APC ataupun jadi ABO. Dia akan dapat harga murah iaitu RM29.05. Jadi yang mana yang tak pernah guna lagi, bolehlah cuba. Jadi ada apa-apa pertanyaan lagi tak? Ada siapa-siapa nak tanya soalan lagi ke dekat Ibu Syamil? Kalau tak ada, saya Dah serahkan apa jelas. Tahniah. kepada Tia. Okay, terima kasih. Okey, terima kasih Ibu Syamil atas perkongsian yang hebat itu tadi. Nampak boleh hilang, boleh terhakis kalau kita guna ubat gigi lain. Tapi kalau kita guna glister, insya-Allah dengan kuasa hydrated silika, gigi kita tak akan terhakis. Malah dia tambah lagi mineral kat dalam gigi kita. Okey. Okey, tanpa melengahkan masa, kita ada produk sharing yang terakhir. Kita ada produk sharing mengenai JNH deodorant. Yang baru JNH baru. Okey, tanpa melengahkan masa, kita nak jemput SP Marhamah untuk sharing yang seterusnya. Silakan. Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Saya share screen sekejap lah. Mana dah share screen. Nampak ke slide? Nampak. Okay. Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Marhamah, business partner Feruza. Kami dibawa masuk dalam bisnes ni oleh upline kami FDD Fifi dan Tia dan dibantu oleh FDD Zaid dan Zana serta of course dibimbing hebat oleh diamond kita Dr. Azmi dan Dr. Siti. Okey, tadi kita dah dengar dah tentang penjagaan kulit dengan Alana lotion, penjagaan gigi dengan glister toothpaste. So saya nak berkongsi tentang penjagaan ketiak pula malam ni. Okey, penjagaan ketiak dalam dekat kedai kita sendiri bawah range GNH. GNH ni maksud dia goodness and health, kebaikan dan kesihatan. Sebenarnya kan GNH ni dia baru launch bulan ni yang produk baru semua. Dia ada mandian, lotion, krim kaki, krim tangan. Untuk baby pun ada. Yang ni semua baru launch bulan ni. So okey, berbalik kepada penjagaan ketiak tadi kan. Sebenarnya kan masalah bau badan common je dekat manusia macam kita ni kan. Bau badan ni disebabkan ataupun bromidrosis ni dia disebabkan dah matured, kita dah akhir balik, kandungan hormon androgen tu tinggi. Kandungan inilah yang menyebabkan bau badan. Selain daripada tu, protein dekat permukaan kulit kita bila dia bercampur dengan bakteria dekat permukaan ketiak kita pun akan menyebabkan bau badan juga. Dan seterusnya bila kita berpeluh, peluh tu dia bercampur dengan bakteria juga dekat ketiak kita boleh menyebabkan bau badan juga. So kita dah boleh nampak sebenarnya kan dekat permukaan ketiak kita ni memang ada bakteria. Cuma kita bau badan ni kita memang common tapi kita boleh kontrol, kita boleh kita sepatutnya selesaikanlah masalah bau badan ni untuk diri kita dengan dia banyak cara untuk hilangkan bau ketiak ni. Okey, kalau ketiak kita hitam, kita boleh sorok kan. Tapi kalau ketiak hangit, memang kita tak boleh nak cover dah. Walaupun kita guna baju yang tebal. Yang tu lagi padulah bau dia. Makin tebal baju tu, makin padulah kan bau dia. Tu tak boleh nak menghilangkan bau ketiak kita pun.
Banyak je cara untuk hilangkan bau ketiak tu. Macam contoh dekat gambar belah kanan tu kita boleh gunakan lidah buaya, apa lagi, cuka apple, baking soda, limau nipis. Tapi larat ke kita nak guna semua tu? Contoh kan. Kalau kita guna semua tu, kita oles dekat ketiak kita, and then kita nak pakai baju. Baju tu akan rosak, akan basah semua kan. Dan setiap kali nak keluar, kita kena gunakan kaedah macam tu. So, kaedah yang paling sesuai, yang paling simple, yang paling efektif, kita hanya menggunakan deodoran je untuk hilangkan bau ketiak ni. Okey, untuk GNH ni, kita boleh menjaga ketiak kita. Dan kenapa GNH? GNH sebab dia formula yang vegan. Vegan maksudnya tanpa, dia berasaskan tumbuhan tanpa haiwan. Dan dia tak diuji langsung ke atas haiwan. Disebabkan memang formula dia plant-based, so tak ada masalah untuk kita terus uji dekat ketiak manusia. Tak perlulah dekat kulit haiwan. Untuk kita untuk producekan sebotol deodoran tu, kita kena korbankan seekor tikus. Tak perlu pun macam tu. Dalam masa yang sama, bila melibatkan penjagaan diri, of course lah kulit kan. So GNH ni memang diuji oleh ahli dermatologi untuk ujian alahan. So GNH ni memang confirm selamat dan sesuai untuk semua jenis kulit. GNH ni dia berasaskan tumbuhan yang macam dia bagi suplemen tau dekat kulit kita dari luaran. Kulit kita pun memerlukan suplemen, bukan dalam sel badan kita saja. Sebab dari luar dia boleh masuk ke dalam. Okey, contoh kan, nutrisi yang kita perlukan dalam dalaman, dalam badan kita, vitamin A, C, E dengan selenium ni sebagai antioksidan kan. Untuk kulit kita memerlukan teh hijau, cherry acerola, biji chia putih sebagai antioksidan lah. Dan dalam masa yang sama untuk lemak sihat, kita ambil omega 3. Kalau untuk kulit, kita boleh applykan minyak zaitun. Dan untuk menyembuhkan atau melegakan kerengsaan, pedih ke apa, kita memerlukan zinc untuk membantu proses penyembuhan tu. Kalau untuk kulit, cica ni pegaga ataupun rosemary yang kita perlukan. Semua ni ada dalam GNH, produk GNH Refresh, Protect dengan Nourish. Okey, untuk deodoran antiperspirant GNH roll-on ni, dia memang berasaskan tumbuhan. Ni 4 tumbuhan yang penting lah yang kita perlu tahu apa yang ada dalam deodoran kita. Dia berasaskan ekstrak teh hijau. Dia boleh melindungi kulit kita selain daripada merawat masalah badan berbau tadilah. And then dia ada air pegaga. Pegaga ni dia mengandungi glycerin. Macam kita tahu, glycerin ni untuk menghidratkan kulit supaya kulit kita tak kering. Bila kulit kering tu lah yang akan pedih-pedih bila kita pakai deodoran. Ni tak, dia melembabkan kulit. Masalah lah bila kita apply kita akan rasa pedih-pedih, tak ada. Dalam masa yang sama dia ada prebiotics. Yang ni lah bahan utama yang kita boleh highlightkan dalam deodoran kita. Sebab bila saya tengok kat Shopee, TikTok Shop kan, deodoran yang ada tambahan prebiotics ni ada a few, tak banyak lagi lah. Salah satunya kita lah. Tapi kena tahu juga prebiotics deodoran tu berasaskan apa. Kalau yang deodoran GNH ni dia berasaskan tumbuhan. Untuk supaya seimbangkan mikrobiom kulit. Yang macam gambar tadi kan. Bila kita perasan kulit kita ni dia memang ada bakteria baik dan jahat. So prebiotics ni dia berfungsi untuk seimbangkan bakteria baik dan jahat tu. Dan bila kita guna lama-lama dia boleh macam overgrow. Maksudnya dia boleh lebih daripada bakteria jahat tu. Supaya badan kita tak berbau. Dan dia ada ekstrak rosemary. Rosemary ni membantu melegakan kulit. So kita akan rasa sejuk macam tu. So inilah asas dalam pembuatan GNH antiperspirant deodorant roll-on kita yang baru. Dia berbeza sikit lah dari yang lama. So nanti saya ceritalah macam mana bila customer ataupun prospek dia
sebab yang lama kan dah lama kan. Dah bertahun dah, yang ni yang baru je bulan ni. So sebab itulah kita kena pilih deodorant yang antiperspirant dan deodorant. 2 in 1. GNH ni dia ada 2 in 1 sebab kalau antiperspirant ni dia boleh membantu mengawal peluh. Supaya kelenjar peluh yang dekat ketiak kita tu tak mengeluarkan peluh yang berlebihan. So tak adalah ketiak basah, masyam semua tu kan. Bila peluh yang kurang, so kuranglah masalah bau badan. Ataupun bila still kalau jenis yang berpeluh still akan berpeluh, tapi deodorant tu pula yang akan counterback peluh yang dia hasilkan tu. So dia akan menyasarkan bakteria jahat yang boleh menghasilkan bau. So even kita berpeluh, peluh tu tak ada bau lah, sebab ada setengah orang memang kelenjar peluh dia teruk kan, yang tu memang kita tak boleh nak kontrol lah. Tapi deodorant ni boleh counterback peluh yang dihasilkan yang berlebihan tu. Okey, untuk antiperspirant deodorant roll-on ni, dia sebab dia roll, ada setengah suka spray kan. Spray pun ada, cuma malam ni saya cerita pasal roll-on sebab saya memang suka roll-on ni. Dia, walaupun dia roll-on, dia tak ada masalah. Orang yang suka spray sebab dia tak suka yang macam basah-basah, roll yang basah tu kan. Yang ni cepat kering. Kita apply tu dia memang cepat kering. Dan dia memberi perlindungan bau dan kebasahan ketiak. Tanpa kesan putih. So tak ada masalah ketiak baju yang ni jadi keras dekat ketiak kan. Tak ada masalah kalau guna GNH ni. Okey, untuk sebotol ni dia mempunyai halia bisabolol yang berasaskan tumbuhan. Yang air cicar, rosemary, prebiotik dengan ekstrak teh hijau tadilah. So kita takkan ada rasa pedih-pedih sebab dia memang natural base. Dan bila lama-lama kita pakai, ketiak kita tak akan hitam pun sebab ada setengah deodorant dia meninggalkan kesan putih tu lama-lama ketiak kita akan bergerak, akan hitam. Dan yang ni dia cepat kering. Dia tak ada kesan putih ni dan dia bebas alkohol. Bila kita pakai kita akan rasa macam fresh macam tu. Sebab dia punya bau tu, bau green tea tu sangatlah wangi, sangatlah sedap. Saya yang even deodorant saya yang lama tu, saya tukar yang baru ni walaupun deodorant yang lama tak habis sebab dia punya bau tu sangatlah fresh. Green tea tu. Macam tu rupanya green tea. Dia punya bau sangat best. Okey, so untuk sebotol ni dia ada 100 ml. Sama dengan yang lama. Harga dia RM38. Penggunaan dia 6 hingga 8 bulan lah. Harga runcit RM47.50 untuk bukan APC ataupun ABO. PV dia 8.8, BV 38. Okey, cara guna je macam biasa, macam yang sebelum ni juga. Kita goncang dulu, lepas tu kita oles dekat ketiak yang dah bersih dengan kering lah. So dia kejap je, dia akan kering terus. Untuk pembelian GNH yang baru launch bulan ni, ada promosi tau. Bila kita beli, kita boleh combine ataupun kita just untuk deodorant kita kumpul kawan-kawan punya ketiak. Contoh 5-6 ketiak pun dah boleh dapat dah promosi ni. Dengan pembelian RM290 kita boleh dapat tuala dengan harga RM39.90. Kalau tak, tuala ni harga dia RM118. Tuala ni cepat kering, dia lembut. Memang lembut tuala ni. Dia ada 3 saiz, yang besar, yang sederhana dengan tuala muka. Mana nak dapat 3 helai tu dengan harga RM39.90. Dan tuala dia memang lembut. Okey, untuk biasanya kan prospek ataupun customer ataupun kita sendiri untuk nak tahu kenapa kita perlu beli yang baru ni dan kita tukar yang lama. Yang baru dengan lama, beza dia dua benda yang kita boleh highlight kan. Yang tuala itu tu. Tuala RM30. Okey, yang baru, dua benda yang kita boleh highlight kan. Yang pertama, dia ada prebiotics. Sebab ketiak kita memang ada bakteria baik dan jahat, so dia seimbangkan bakteria tu, so tak ada masalah bau. Yang kedua, dia ada green tea. Green tea tu sangatlah wangi, sangatlah fresh dan dia bertindak sebagai antioksidan dekat kulit kita. Dia melindungi kulit kita. So takkan ada dah masalah bau
bau masyam, bau hangit semua tu. So tak ada masalah. Okey. GNH ni bukan sekadar menjaga badan kita, tetapi dia juga bagi nutrisi dekat badan kita. Kita boleh tengoklah cik adik yang dalam gambar ni, tangan dia putih kan, confirm ketiak dia pun putih. Sebab dia memang guna GNH deodorant anti-perspirant roll-on. Okey, itu saja perkongsian saya. Saya harap membantu. Saya pass balik dekat MC. Thank you. Okey, terima kasih kepada SP Marhamah atas perkongsian tentang GNH deodorant yang baru kan. Siapa yang dah grab? Boleh type satu-satu. Sempat lagi Okey, bagi tepukan dekat SP Marhamah atas perkongsian tadi. Okey, tanpa melengahkan masa lagi, kita tak naklah membazir masa kan. Sekarang pun dah pukul 9.34. Jadi kita ada masa lebih sikit lah untuk motivation session dengan kedua diamond kita. Jadi Tia nak jemput Diamond Dr. Siti untuk teruskan dengan motivation session kita. Boleh ke? Diamond ada ke? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terlebih dahulu saya nak tanya berapa orang yang hadir meeting malam ni? Tadi saya tengok 51, jadi sekarang 48. Daripada YouTube ada tak? Ada info tak? YouTube ada 16 Diamond. Oh, ramai YouTube ada 16, dekat sekarang dekat Zoom ada 48. 16, 48 kat 4, 5, 6 lebih lah nah. 6 ke 7 lah. Tahniah semua nah. Kita cuba upkan kita punya participant ataupun orang yang join meeting kita supaya lebih ramai faham, lebih ramai dapat info, lebih ramai semangat. Sebab dalam Zoom kita bukan saja kita bagi business topik, tapi kita juga bagi info tentang produk ya. Jadi sekurang-kurangnya kalau orang baru, APC ke pelanggan pun boleh join sebab dia akan dapat knowledge daripada produk. Mungkin kita ulang-ulang pun tak apa, sekurang-kurangnya kadang-kadang lebih faham, lebih mahir. Dan kita harap ya kalau untuk orang yang tak tahu, tanya je. Anda type saja sebab kadang-kadang nampak simple soalan tapi kadang-kadang kita kata kadang-kadang kita banyak daripada pelanggan kita tanya, kita boleh tanya di sini juga. Contohnya macam roll on kan. Apa fungsi, kenapa kita kena stres juga yang roll on kita tak ada alkohol? Sebab salah satu faktor dia kadang-kadang bila kita guna alkohol ada orang allergic pada spirit atau alkohol. Jadi ini boleh menyebabkan kulit kita jadi tak sihat, gatal, kadang hitam ya. Jadi itu pun satu faktor juga yang untuk menerangkan ada kebaikannya tanpa alkohol. Kalau kita kata setakat kita boleh buat semayang pun boleh, tapi alkohol ni tidaklah jenis alkohol yang memabukkan. Dia macam minyak cat kapak lah kan. So itu saja. So tahniah. Terima kasih pada MC, pada yang baca doa pada malam ni dan juga presenter-presenter kita. Dan juga tahniah ada yang hadir pada malam ini. Zoom kita melalui Zoom dan juga YouTube ni. Apa yang saya nak kongsikan pada malam ini, kita dah bulan yang ke-5. Bilang balik. 9, 10, 11, 12, 1. Bulan yang ke-5. Kita ada lagi, kalau bulan ni habis, maknanya kita ada 7 bulan lagi untuk meneruskan fiscal year 2023, 2024. Dan kita akan sambung kepada 2024-2025 fiscal year yang baru. Dan kita akan menantikan pada bulan 6 pada seminar yang besar-besaran tahunan untuk MBA Leadership Seminar, Annual Leadership Annual Meet. Annual NLC lah, National Leadership Conference.
pada bulan 6 kalau tak silap nanti. Selalu bulan ni. Dan selalunya bulan 6 dia akan umumkan ke mana destinasi seterusnya. So ni sebenarnya pengumuman yang sangat dinanti-nantikan oleh semua ABO yang nak fight dalam bisnes MBA, sebab tempat-tempat yang MBA janjikan selalunya adalah tempat-tempat yang susah kita nak pergi dan mungkin mahal ya. Contohnya macam tahun ni dia nak bawa kita Osaka, dia nak bagi kita pergi suami isteri dan juga 2 anak. So masing-masing fight lah. Yang mana ada 2 anak tu dia akan fight untuk bawa keluarga free. Dan bila kita bawa anak free, MBA akan layan anak-anak tu macam juga ABO. Itu hebatnya. Dia ada tempat makan, hotel, semua siap dah. Jadi layanan tu hebatlah. Ya. Jadi jangan lepaskan peluang. So kalau untuk yang baru tak apa, kita prepare, plan kita untuk susun strategi untuk next year. Ya. Mana yang rasa memang tak boleh lah, tak apa. Jangan putus asa. So setiap tahun kita pasang azam. So apa yang saya nak kongsikan hari ni hanyalah saya kata work hard and reward. Ya. Maknanya kenapa kita, apa yang kita kena buat, apa yang perlu kita buat dan kenapa kita kena buat untuk berjaya dalam MBA. Untuk orang baru dan untuk orang yang dah lama tapi tak meningkat, untuk orang yang baru dan lama yang kata orang belum capai. Bila kita cakap belum capai apa? Belum capai 21% lah, sebab tahap Ddg ialah 21%. Tahap yang membezakan antara leaders ialah 21%. So for those yang belum capai Ddg atau belum capai 21%, apa yang kita perlu buat? Fokus ya. Yang pertama, bina diri anda. So walaupun anda baru, walaupun anda lama, tapi kenapa anda tak capai 21%? Ialah kerana mungkin kita sendiri belum mantap. Diri kita belum mantap. So kena sentiasa datang meeting. Kalau boleh meeting Zoom pun kita datang, meeting fizikal untuk orang yang sekitar Bagan Serai, Utara, ya, jauh macam mana, even Kuala pun boleh datang. Setengah orang dulu-dulu saya kan, kita belajar, Li Kalung datang daripada Ipoh. Saya buat meeting sendiri-sendiri. Tak ada orang bimbing, pandai-pandai sendirilah, berani-beranikan diri buat juga center. Mula-mula buat kat rumah, bila dah ramai tak muat rumah, kita pindah ke center, renovate, modal sendiri, sewa sendiri, lepas tu kita buat. Macam kita kata, seolah-olah kita kata bodoh-bodoh buat. Sebab apa? Kita tahu meeting ini boleh menyebabkan kita dapat ilmu. Meeting ni boleh menyebabkan kita dapat semangat. Bayangkan kalau anda tak join meeting ni, macam lemah, lemau dan anda punya dream, anda punya target makan kabur, hilang. Tak nampak. Sebab apa? Semangat mula luntur. Okay? Jangan main-main sebab kita tak ada bos dalam bisnes ni. Kitalah bos, kitalah kuli. Jadi bila kita datang meeting, kita bagi kata-kata macam, kalau kita sebut macam bagi vitamin lah. Bagi satu injection lah. Ya? Untuk kita bergerak. So, dalam meeting kita dapat kepahaman. Dalam meeting kita dapat ilmu tentang produk, tentang bisnes, dan dalam meeting juga kita dapat semangat. Kita tengok, ramai yang malam ni 50 orang, 70 orang, 80 orang. Rugi kalau kita tak tahu. Ramai, bagusnya. Produk knowledge, dapat kita ilmu. Contohnya. Jadi walaupun anda 0%, 3%, 6%, anda belum capai lagi 21%, ulang dan ulang dan ulang, belajar dan buat, belajar dan buat. Hari ni kita belajar 3 produk, besok kita share 3 produk ni pada kawan-kawan. Semalam kami belajar lah dekat Zoom sekian. Produk ni bagus, bawa roll on ke pejabat, bawa roll on ke tempat kerja. Tak apa cerita, just to share. Supaya bila you share, 2 benda you dapat. Yang pertama, you dapat latihan bercakap. Yang keduanya, you dapat keyakinan. Yang ketiganya, you dapat prospek. Mungkin orang tu nak beli, mungkin orang tu tak beli, tapi kita kata delayed customer. Maknanya dia nak beli,
tapi mungkin dia tak ada duit. RM38 tengah bulan belum gaji kata dia kan. Tapi bila dia dah dengar tak apa, dia akan simpan sini. Bila ada duit, dia akan beli. Setengah orang macam tu, belum gaji lah, tak apalah, nanti dapat gaji beli, macam tu. Dapat setengah orang dia be surprise, RM38 pun dia nak bayar 2 kali. Tapi kita tak galakkan hutang ya kawan-kawan. Baik. So bila kita buat ulang dan ulang sampai bila? Sampailah kita mantap diri sendiri, kita bina diri kita dan sampai kita dah ada grup-grup ABO yang nak buat. 3%, 6%. So the next step is anda dah ready. Dan anda dah ada kumpulan, kita bina kumpulan. Ini step yang kedua. So kita berpindah, jangan putus asa. Tak ada grup lagi, tak apa. Sebab kadang-kadang Tuhan tu maha kaya. Sebab mungkin anda tak pandai lagi nak cakap dengan orang. Mungkin anda tak pandai lagi nak bimbing orang. Jadi kita mahirkan, jangan putus asa. Mahirkan. So bila dah ada kumpulan, yes. Kita dah boleh transferkan knowledge kita. Transferkan ilmu kita. Transferkan semangat kita. Duplikasi. Baru kita boleh bina kumpulan. Dan yang bagusnya sekarang ataupun dulu-dulu sampai sekarang, kita bergerak secara kumpulan. Teamwork, bergerak dengan upline ataupun upline DD. Kalau yang DD you jauh, go to your diamond atau the nearest upline yang aktif. Jangan bergerak dengan upline yang lemau, yang masuk angin, yang tak buat. Semua anda akan dapat. Dia akan transferkan dia punya penyakit tu. Excusitis lah, malas lah, tak boleh buat lah, tak semangat. Jangan, itu pun bahaya. So, perhati-perhati ataupun pilih dengan orang yang mana you nak rapat. Sebab setengah orang dia curah air, setengah semangat-semangat, dia curah air sejuk. Jadi awak pun terbantut, awak pun kurang semangat. Ada yang macam tu. Jadi, bila kita sampai masuk fasa membina kumpulan, maknanya apa? Maknanya ilmu you kena mantap, maknanya you kena lebih semangat daripada downline, lebih kepahaman. Itu sebab keep on learning. Ilmu ni takkan habis. MBA dia akan keluar produk baru tak terkejar kalau anda tak belajar ikut masa dia. So bina diri jadi pemimpin. Ni tadi bina diri jadi pengguna, bina diri jadi kita kata nak sponsor orang, nak servis orang. Hari ni kita nak bina diri kita jadi pemimpin. So, fasa kedua, tentulah antara fasa pertama, fasa kedua ni, anda akan perlukan masa. MW, jangan cakap dengan, kalau nak berjaya, jangan sebut perkataan sibuk. Jangan sebut, delete dalam fasa, dalam kamus anda, sibuk, tak ada masa, tak sempat. Ini semua perkataan-perkataan yang tak pernah wujud di kamus saya bila saya nak buat MBA. Saya fokus, saya perlu ada masa, saya kena bagi masa, saya kena buat aktiviti, saya cari masa berjaya buat aktiviti. So, bila kita dah buat aktiviti, kita dah aktif, dah mula tengok, kita kena buat postmortem juga. Okey, contohnya macam bulan ni. Anda target 6%, 12%, 15%, 18%, 21%. Kenapa tak capai? Saya tak mau cakap negatif, tapi bulan ni belum habis. Belum habis lagi. So, jangan give up. Selagi bulan tak habis, whatever matlamat yang anda dah set, buat dan terus buat sampai saat yang terakhir. So katalah tak capai, katalah tak capai, so you kena buat postmortem, pergi balik kepada diri anda atau mungkin anda boleh jumpa saya, cakap kenapa saya tak capai, saya set ni, di mana silap saya, di mana kekurangan saya, di mana yang perlu saya baiki. Itu cara kita buat MBA. Kita bukan langgar, buat, tak capai, tak apalah, bulan depan set lagi, set the old 3%, 6%, tak dapat, set balik 6%, tak capai, set bila anda nak berjaya macam tu. So kita keep on capai, letak tinggi. Kalau tak capai, sekurang-kurangnya yang bawah tu capai. Jadi kalau dah capai 3%, jangan set 3%. Saya nak maintain 3%. Jangan macam tu. Saya nak maintain 6%. Jangan. Saya nak maintain 1000 je nak qualify hadnya. Tak boleh. So
bila dah masuk 6 bulan, 7 bulan, by right, you dah ada nampak fokus dah. Okey, saya boleh maintain 1,000, maknanya saya boleh bantu orang lain maintain 1,000. So start lah. Buat dengan 200, buat dengan 300, buat dengan 600, lama-lama dia capai 1,000. So kalau ada 10 orang, anda ada 12 orang buat 1,000, anda 21. So kita mendidik anda supaya fokus 1, supaya istiqamah 2, supaya tidak give up 3 dan bekerja keras. So baiki strategi. Kalau tak capai, baiki strategi sebab anda tahu anda akan menghala ke arah berjaya. Tingkatkan usaha, tingkatkan masa. Kalau rasa masa 1 jam tak cukup, mungkin 2 jam. Kalau masa tak cukup 2 jam, mungkin 5-6 jam. Terserah pada anda macam mana anda bagi masa. So jangan give up terlalu awal. Ini baru 23 hari bulan. Don't ever give up. Usaha, doa, kemungkinan anda dapat rezeki yang tanpa dijangka-jangka dan anda akan capai. Saya selalu cakap, give up hanya saat-saat yang terakhir. Tak ada rezeki dah, tak apa. Kita usaha lagi. Mungkin ada cara, ada jalan bulan depan. So kawan-kawan, stick to your dream, stick to your goal, work hard, very very hard. Anda pasti akan dapat reward dia. Okay, plan, go Ddg 2023, 2024, 2025. Maknanya kita fiscal year kita berkembar tu. Ya, anda boleh, saya yakin anda pasti capai. Terima kasih. Assalamualaikum. Saya serahkan pada Dr. Azmi. Assalamualaikum semua. Salam. Masih kat sini? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khabar semua? Waalaikumsalam warahmatullahi Hebat. Alhamdulillah. Tahniah Tahniah anda berada dalam meeting Zoom mingguan kita dan tahniah dan terima kasih pada semua yang mengambil bahagian membentang pada hari ini. So macam Dr. Siti kata tadi, kita sedang menuju ke arah penghujung bulan 1, bulan pertama di tahun 2024. Masih ingat lagi goal masing-masing? Masih semangat lagi yang nak slimkan badan ni? Masih. Masih percaya lagi anda boleh kurus? Percaya. Boleh. Tahniah. Strong anda very strong. Very firm, very determined. Dalam hidup kita ni, hidup yang singkat kat dunia ni, kita dah berazam untuk berjaya dunia akhirat. Dan kita dah berazam untuk bekerja keras, kerja kuat untuk mencapai kejayaan, jadi contoh kepada orang lain dan ubah keluarga kita. Namun sekali saya nak ajak kita sama-sama bersyukur pada Tuhan kerana kita insan terpilih. Tak ramai orang dalam profession macam kita ni yang nampak MBA. Berapa orang doktor nampak MBA? Berapa orang lawyer nampak MBA? Berapa orang engineer macam anda tu nampak MBA? Berapa orang suri rumah macam anda tu nampak MBA? Ada tak sini penoreh getah yang nampak MBA? Ada tak sini nelayan yang nampak MBA? Ataupun 1-2 lagi postman yang nampak MBA? Jadi tak semua orang dapat. Sekarang benda ni di depan mata anda. Benda ni dalam genggaman anda. Bagi saya, ini satu doa yang dimakbulkan Tuhan. Sekarang terpulang pada anda. The ball is at your leg. You nak tendang ke, you nak simpan ke, you nak tendang kuat ke, tendang slow, is up to you. Macam orang kata berapa income nak dapat, the sky is the limit. Berapa cepat nak dapat, is up to you. Tapi bagi saya, kerja kuat. Stop complaining. 3 hingga 5 tahun. Dan anda akan enjoy 30 years. Tak payah fikir duit. Tak payah fikir cuti.
Jalan-jalan, MBA bawa. 5 bintang. Best. Tapi MBA nak kita kerja kuat. Nak kita kerja kuat. There is no free lunch. Kan? Kerja kita tak susah sangat. Kan? Sebab tu saya rasa kita perlu ada apa yang saya nak gambarkan ni adalah success mentality. Success mentality ni ada beberapa perkara yang anda kena buat. Kan? Maknanya anda ni adalah seorang yang sangat positif. Adakah anda seorang yang sangat positif? Yo. Ya. Korang jawab. Kalau anda tak cukup positif, kejayaan susah. Sebab bila anda berhajat untuk capai sesuatu, anda terpaksa merempuh segala dugaan dan cabaran. Anda mesti kuat. Anda mesti kerja kuat, berdoa kuat, sabar kuat. Anda mesti ada mentaliti kejayaan. Dan Dr. Siti kata tadi, bukan kita capai semalaman. Bukan. Success is not overnight. Success, you kena kerja. Yang bestnya bisnes ni dia simple. Kan? Masuk ahli RM60, guna barang, tadi barang tu cerita kawan. Orang tak nak, next. Orang nak, next. Dan anda sedang mencari 6 orang yang macam anda ataupun lebih baik dari anda. Kalau anda jumpa 6 orang yang macam anda, lebih baik dari anda, hidup anda dan keturunan anda selesai. Best tak kalau macam tu? Best. Anda tak lagi tunggu kenaikan gaji tahunan. Anda tak lagi tunggu bos bagi tak bonus hujung tahun ni. Tak payah tunggu. Sebab anda tahu pendapatan anda sudah ada pendapatan yang pasif dan mungkin juga pendapatan anda akan naik meningkat lagi. Kalau anda jumpa 6 orang di bawah anda, apa kata kalau 6 orang ni jadi diamond? Apa jadi pada anda? Best tak? Best. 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 Diamond, dia travel business class percuma. Anda pernah mimpi tak naik business class? Percuma. Tak. Best. Jadi, bukan suruh buat 20 tahun MBA ni. Sebenarnya. Tapi apa yang orang tak buat ialah orang tak ada success mentality. Dia punya determination tak kuat. Dia buat goal, nak pergi 21, lepas tu 15 pun tak dapat. Mana sakit? Something wrong. Something wrong. Kan? Jadi kalau saya dah cakap banyak kali dah. Kalau pertama yang mesti ada kepada anda bila anda join MBA ni, dan anda serius nak berjaya. Kalau anda cakap dekat saya, anda serius nak berjaya, anda kena buat macam apa yang kami buat. Kami buat perubahan yang drastik sebenarnya. Kami pendekkan masa bekerja, beri masa untuk MBA. Masa rehat, dipendekkan, diberikan untuk MBA. Masa cuti, sementara ni, hold on dulu, diberikan untuk program MBA. Dia panggil apa? Delayed gratification. Tak boleh enjoy sekarang. Oh, tak boleh enjoy sekarang. Yes, tak boleh enjoy sekarang. Sebab anda akan enjoy lama lepas ni. Ini formula 3 to 5 years, then enjoy the next 30 years. Formula yang kita pakai sekarang ni, work 30 years, and then suffer the rest of the life. Kerja 30 tahun, lepas tu jadi miskin. Kerja 30 tahun, lepas tu gaji setengah-setengah. Kerja 30 tahun, lepas tu gaji kosong. Jadi ni formula yang kita dapat, yang kita nampak hari ni. Tak semua orang nampak. Adik kita tak nampak, abang kita tak nampak. Anda nampak. Saya dah cakap dengan ramai orang, kawan-kawan, adik-beradik. Orang-orang yang saya beli barang, saya sembang. Tapi tak nampak. Saya tak marah, saya tak kecil hati. Saya kesian. I pity them. Kan? I pity them. So anda pegang MBA ni kuat-kuat, kawan-kawan. Tak payahlah duk layan
perasaan anda tu. Love your business, not your emotion. Love your business, not your stupid emotion. Kan? Kurang-kuranglah masa bergaduh tu. Sibukkan diri dengan tunjuk plan. Pakat-pakatlah. Kerja lebih kuat lagi daripada semalam. Kerja kuat lagi. Kita ada lagi 9 hari lagi. 9 hari lagi. Jangan buang masa. Saya dah cakap dah. The last mile, do the extra mile. Do the magic. Ini MWay. Seronok. Anda pergi pejabat kerja dengan orang seronok ke? Bos anda suka anda ke? Anda yang berniaga sendiri, saya tahu. Anda yang berniaga sendiri, anda macam saya. Doalah supaya jangan sakit langsung. Sebab kalau anda sakit, anda tak boleh pergi kerja. Kalau anda tak boleh pergi kerja, no work stop, income stop. Sakit. Kawan-kawan, Allah dah bagi kita MWay, buat cepat-cepatlah. Buat cepat-cepat. Supaya kita dapat income besar, board yang besar, grup yang besar, ramai. Ada orang tanya saya, why are you doing soap business? No. I'm doing hope business. Memberi harapan kepada orang lain. Kita buat bina kumpulan kita. Dengan downline, mesti baik, mesti rapat. Sebab anda nak bina dia bagi berjaya. Kita punya undang-undang, downline berjaya, baru kita berjaya. Kalau anda tak turun pergi tengok downline, kalau anda tak kenal downline anda, sampai anda tak kenal dia, hari jadi dia pun tak tahu bila, tak rapat dengan dia, tak pergi bantu dia, mentality is wrong. Sebab bisnes ni bisnes yang tolong-menolong. Ta'awun. Tolong-menolong antara kita. Tanpa mengira apa kulit, apa bangsa, apa kelayakan. Yang pentingnya dia nak buat dan Allah dah bagi anda di bawah dia. Allah dah bagi dia tu di bawah anda. Jadi anda bertanggungjawab untuk bantu. Jadi kawan-kawan sekalian, itu mentaliti kita ada. So bila kita dah join ni, macam orang bercinta lah. Yang jauh jadi dekat. Orang bercinta, girlfriend duduk di bahagian serai, dia duduk di sungai Petani. Dekat ke jauh sungai Petani bahagian serai? Dekat. Dekat. Tak nampak jauh. Ada pula kekuatan. Mana datang kekuatan? Datang daripada mana kekuatan ini? Sebab apa? Sebab dah suka, dah cinta. Semua indah saja. So MWay ni dah suka, dah cinta? Dah. Kalau dah jauh tak nampak jauh dah. Jadi dekat dah. Kan? Heran pula Orang jalan tengah hujan basah, kita jalan tengah hujan tak basah. Wih, keramat lah. Orang kata hujan tak tahu ke basah ke? Saya tak tahu, saya tak basah. Saya tak basah, tak reti apa reti basah. Tadi ada orang tanya saya. Kan? Kita doktor buat IF 20 jam, 24 jam, tak lapar ke? Tak lapar dah. Dah tak tahu apa reti lapar. Dah tak pandai lapar dah. Kan? Makan tu satu derita sekarang. Orang PRWC, saya harap makan tu satu derita sekarang. By now. Sebab anda akan masuk fasa 2. Fasa 2 lebih keras. Dan fasa 3, fasa pengukuhan. Akan menentukan anda, adakah anda juara, adakah anda pendekar PRWC. Ingat tahun lepas kita buat RWC. Tahun ni kita buat PRWC. RWC sebulan, PRWC 3 bulan. Jadi kawan-kawan sekalian, ubah mentaliti anda. Mentaliti apa? Mentaliti kejayaan. Success mentality. Success mentality. 3 to 5 years. 3 to 5 years. 3 tahun hingga 5 tahun saja. Hari-hari buat. Hari-hari buat.
Orang kata hujan tak nampak ke? Mana ada hujan? Orang kata jauhnya pergi meeting. Tak ada jauh. Itu mentaliti kejayaan. Yang bulat tak datang bergolek. Yang pipih tak datang melayang. Kalau anda tak pecahkan ruyung, jangan mimpi dapat sagu. Fight. Dan orang kata apa? Gila punya kerja. Kan? Apa dia punya kerja? Malam-malam buta pergi bagan serai. Ada apa kat bagan serai tu? Orang gila yang pergi Alaska, orang gila yang pergi Paris. Kan? Yang pergi Osaka ni orang gila-gila semua. Kan? Yang duduk kat rumah tu tak gila. Pasal peduli apa orang kata? Sebab orang tak bayar bil kita. Orang tak bayar bil kita. Kesian kat mereka. Kesian kat mereka. Jadi kawan-kawan sekalian, apa yang anda buat ni betul dah satu. Satu benda betul. Success mentality. Kita ada kelas, kita ada Zoom kelas, kita ada physical kelas. Zoom kelas, pastikan anda hadir awal. Dan keluar last-last sekali. Bye-bye dengan diamond. Itu nama dia attitude. Zoom kelas, anda cuba sedaya upaya untuk mengambil bahagian. Sebab pemimpin nak tengok pun. Saya ucap tahniah. Terima kasih pada yang mengambil bahagian. Sebab anda bakal pemimpin dalam DDG. Bakal pemimpin Amway. Ini bisnes anda. Anda buat latihan untuk diri anda. Yang kita kerja kat pejabat yang seronok sangat tu, itu kita buat untuk orang lain. Jadi kawan-kawan sekalian, kelas, ada Zoom kelas, ada physical kelas. Sekali-sekali buat terkejut. Apa salahnya sekali-sekali buat terkejut? Kan? Petang pecut start kereta daripada Melaka, tiba-tiba meeting malam hari Rabu malam ada. Itu dia. Jauh ke Melaka? Melaka Bagan Serai jauh ke? Dok. Tak. Saya pergi hampir tiap-tiap bulan. Malah kadang-kadang saya pergi 2 kali sebulan. Dan saya buat kerja ni dah lama dah, 20 tahun lebih dah. Jauh? Jauh di mata, di hati bukan. Hendak 1000 daya, mau 1000 cara. Sebab tu kita kata, stop complaining. Sekali-sekali buat terkejut lah. Kan? Sekali-sekali buat terkejut. Start kereta 3-4 orang drive. Tiba-tiba muncul je hari Rabu. Sebab meeting fizikal kita hari Rabu. Itu kita punya markas besar kita tu, di Bagan Serai. Orang Ipoh pun boleh datang. Orang Ipoh. Sekali-sekali buat terkejut, tak boleh. Sekali-sekali buat terkejut. Bila anda minta program, Diamond terjun, turun pergi. Tapi bila meeting, anda biarkan Diamond kesorangan di Bagan Serai. So, ubah anda punya fikiran. Tiap-tiap hari buat appointment. Tiap-tiap hari buat appointment. Tunjukkan plan. So, macam mana tunjuk plan? Belajar plan. Ajar plan. Buat latihan plan. Berapa kali dah FDD Fifi cakap dia tunjuk plan ni dia bukan talent, dia skill, dia latihan sampai sekilas ikan di air dah tahu jantan betina. Buat appointment hari-hari. Sebab anda tak tahu orang manakah yang akan ambil bisnes ni dan dia adalah lebih baik dari anda dan hidup anda berubah. 3 hingga 5 tahun bersusah payah. Jangan fikir rehat. Jangan fikir nak enjoy. Jangan fikir nak senang-senang. Fikir Amway, fikir nak bantu orang, fikir nak sponsor orang, fikir meeting. Lepas tu anda tengok the magic happen. Dan hidup anda akan berubah. Keluarga anda akan senang. Yang paling utama sekali yang kita kena fikirkan dalam tim kita ni adalah BTC, Basic Training Course. Bila BTC kita yang akan datang? Di mana? Bagan Serai. Yes. 28 ya. Di KL bila? 17 Februari. Di Kelantan bila? 2 Mac. So, anda ada kawan, orang-orang di tempat-tempat ni, orang Bagan Serai, orang KL, grup kita di Kelantan. Take charge. Diamond is coming. Prepare dari sekarang.
Dapatkan 3-4 orang. Cari orang. Pujuk orang. Kalau dalam BTC orang anda ada 10 orang, hidup anda akan berubah. Pujuk orang datang. Datanglah sekali je, dengar je. Lepas ni kau fikir nak buat tak. Lepas ni kau fikir. Sebab pemimpin akan datang cerita A to Z tentang MW. Anda tak boleh cerita, duduk sebelah, berzikir je. BTC perkara kita penting sekali. Kawan-kawan, anda ada fikir dah nak bawa orang? Anda ada fikir dah nak cari orang? Kalau anda semua ni bawa orang, BTC kita penuh. BTC Bagan Serai penuh. BTC KL penuh. Penting BTC ni. Kan? Kami korbankan masa kami untuk bantu anda. Kan? Untuk bantu anda. Dan ingat, seminar wajib kita adalah Go Eagle Seminar. Dan sebab kita ada puasa, kita ada raya, kita dah postpone Go Eagle kita sampai bulan 5. Go Eagle semua wajib apa dia? Semua orang nak pergi Go Eagle Seminar tak? Di KL? Nak. Nak pergi kan? Tak. Anda kena serius kawan. Anda kena serius. Anda kena serius dan anda kena excited supaya orang lain nampak excitement is very infectious. Baru anda nampak bisnes ni excited. Kalau anda cakap macam bateri nak habis, saya sekali lagi kesian kat anda. Sebab anda di dalam lomba emas dan masa anda dalam lomba emas tak lama. Anda kena grab emas tu. Kalau tidak anda terlepas. Bila anda terlepas, anda akan menyesal masa-masa di dalam lomba emas. Kita ada 2 seminar besar. Satu ialah Business Expansion Seminar. Lebih kurang 4,000 orang hadir. Di Bangi Avenue Convention Center. Pada bulan 2 ni, 3 dan 4 bulan 2. Bahasa Malaysia. Dan kita ada satu seminar besar yang akan dihadir lebih kurang dalam 2,000 orang di Tenera Hotel. Pada 24 dan 25 bulan 2. Ini adalah di hujung-hujung fasa pertama ni. Kan? Separuh pertama fiskal MW. Separuh kedua fiskal MW akan bermula pada bulan Mac. Dan siapa yang dapat capai 21 bulan Mac berpeluang untuk jadi platinum pada tahun depan. Tahun 2024. Kawan-kawan sekalian. Bisnes besar untuk dapatkan excitement, untuk dapatkan semangat, keyakinan, perubahan. Yang mana kami ni banyak berubah di seminar-seminar besar. Ini seminar besar, anjuran beramai-ramai Diamond. Anda kalau teringin nak pergi, anda bincang dengan Ddg anda. Saya rasa mereka ada lagi 1-2 tiket dengan mereka. Ataupun bincang dengan saya. Kalau ada tempat, saya bagi peluang. Tapi sangat-sangat penting. Dan kebetulan untuk BES dan juga MUS, Tenera, antara penceramah yang diundang adalah saya sendiri. Saya sendiri. Saya dah lama tak bercakap di pentas yang besar macam tu. Jadi kawan-kawan sekalian, anda kena ubah. Anda kena ubah. Anda mesti wajibkan diri anda berada dalam Zoom meeting ini dan wajibkan diri anda untuk hadir Go Eagle. Tanya upline anda berapa ringgit, simpan duit dari sekarang. Tak ada excuse. There is no excuse. Tidak ada alasan kata duit tak ada lah apa semua. Ini bukan seminar harga RM30,000. Ini seminar harga di antara RM200 hingga RM300. Kalau anda simpan RM30 sebulan, dalam 10 bulan anda ada RM300. Jadi kawan-kawan sekalian, saya nak ulang sekali lagi. Kita berada dalam lomba emas. Kita yang minta. Kan? Rabbana atina fid dunya hasanah. Kita yang minta. Allah bagi. Tuhan bagi. Tuhan bagi. Duit turun dari langit? No. Allah tak akan ubah nasib seseorang kalau dia pun tak berubah. Jelas. Sebab berubah ni jelas. So anda kena bersedia berubah. Anda berubah dan serius. Anda ikut sistem Ddg. 3 to 5 years. 3 to 5 years. STP. And buat appointment. Show the plan. Meeting, kelas. Seminar-seminar kita. BTC, Go Eagle dan seminar besar. BS. Oh, kena buat ni semua kan? Itu saja. Itu saja. Anda tak payah buat keluar RM30,000. Kan? Anda tak payah buat keluar RM10,000 pun. RM3,000 pun tak. Anda kalau nak buat
anda nak rasa-rasa semua yang saya sebut tadi besar sangat, anda cuba tengok, cuba tanya kawan kita, ada kawan kita sini yang pernah jual pom balik. Tanya dia pom balik tengok berapa modal. Kan? 300 boleh jual pom balik ke? Tak. Tak boleh. Tak boleh. Gula dah lah mahal sekarang. Semua mahal. Semua mahal, itulah. Jadi sekali lagi lah saya nak ucapkan tahniah pada anda. Anda berada dalam meeting yang betul. Kuatkan semangat anda. Banyak bermunajat, banyak bermuhasabah. Dan ucapkan terima kasih juga pada orang yang menaja anda dan membantu anda. Ingatlah, ada 3 orang yang betul-betul nak anda berjaya. Yang pertama, mak anda. Yang kedua, cikgu anda. Yang ketiga, upline anda. Yang selalu duduk telefon tu. Macam mana. Listen to them. Follow them. Say thank you to them. I'm very proud of you. Saya bangga dengan anda. Saya harap anda berjaya. Masa masih ada lagi. 9 hari lagi untuk habis bulan 1. Dan kita ada cukup lagi masa untuk menjadi platinum. Tak mustahil. You are the next platinum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih kepada kedua upline diamond kita. Diamond Dr. Azmi dan Diamond Dr. Siti. Okay, so bagi tepukan dulu. Kedua upline diamond kita. Yang tak boleh tepuk, type lah 888. Tanda terima kasih kepada kedua upline diamond kita. Okay, macam biasa sebelum kita ada 15 ke 16 minit lagi sebelum kita berakhir web meet kita pada malam ni. Jadi Tia nak share dululah kita punya apa ni, sekejap kita punya maklumat tentang BTC yang akan datang. Sekejap. Okay, sekejap ya. Okay, so yang ni save save to calendar semua. So akan datang. Ada nampak ke skrin Tia? Nampak. Okay, so akan datang. Kita akan ada BTC di Bagan Serai. Ni hujung minggu ni 28 Januari 2024 pada hari Ahad. Bermula jam 9 pagi dan akan berakhir jam 5 petang. Okay, jadi ajak downline ataupun kenalan ataupun prospek ramai-ramai datang ke Ddg Center Bagan Serai Perak. Okay, yuran hanya RM25. Yang ni bukannya yuran apa sangat, yang ni untuk makan lah. Okay. Okey, seterusnya, kalau rasa BTC dekat Bagan Serai ni jauh, untuk kawan-kawan yang ada di, sekejap kenapa dia tak keluar pula? Ni bukan dia. Di Kuala Lumpur atau berdekatan lah. Yang ni kita ada BTC di College Community Kelana Jaya, PJ lah, pada 17 Februari 2024. Pada hari Sabtu jam 9 pagi dan berakhir jam 5 petang. Okay, yang ni yuran RM40 lah untuk makan dan juga sewa Okay. Dan yang kawan-kawan di Kelantan, jangan bersedih sebab diamond kita pun akan hadir sama di BTC ni pada 2 Mac 2024 hari Sabtu jam 9 pagi sampai 5 petang. Yang ni dekat dengan MW Shop lah, MW Shop Kelantan. Yang ni yuran RM20. Jadi kawan-kawan yang dekat Pantai Timur boleh start lah. Kalau ada prospek ataupun downline dekat Pantai Timur tu boleh ajak ke Kota Baru Kelantan ni untuk hadir BTC sama-sama. Okey, boleh tak? Boleh. Boleh. Okey. Sekejap dia stop sharing. Mana ni? Stop share. Alright. So sampai di sini saja kita punya web meeting pada hari ini. Terima kasih semua. Saya selaku MC pada malam ni nak minta maaf lah. Semoga anda semua dapat serap lah apa yang presenter bagi, apa yang motivation yang upline diamond kita bagi dan juga business sharing kita pada hari ni. Semua harap dapat serap masuk dan tak keluar-keluar dah. Okay? Okay. Sebelum habis tu kita akan kita akan buat kita punya war cry dululah. Boleh ke? Okay, ready? Semua ready? Sabar lagi. Buka. Okay, semua tak buka kamera.
Yang tak pakai tudung lagi serelung lah apa-apa pun yang boleh serelung. Okey. Buka kamera ramai, buka mic. Dah buka kamera jangan lupa buka mic. Sekali kang nak jerit-jerit tak keluar. Okey. Ready Yes. Okay, 1, 2, 3. Ddg. Boleh akan Okey, hebat semua. Okey. Okey, semoga semua berjaya lah. Dan yang itu semua Allah dan yang buruk-buruk tu daripada saya sendiri. Okey, terima kasih semua. Terima kasih Tia. Terima kasih Pak Dr. Rasmi. Pak Henry dan Bu Lena pun ada juga hari ni ya. Siap Pak Henry. Siap Pak, Alhamdulillah sehat Pak. Sehat Pak Dokter. Pemimpin sana. Terima kasih banyak Pak Dokter, Bu Siti. Nama. Ibunya ada? Ibunya lagi ada beli kacamata buat anak, Bu. Itu lagi di toko kacamata. Alright. Salam ya, Bu. Ya, salam. Selina Fong. Selina Fong. Assalamualaikum. Salam. Adi, macam mana Adi? Kelantan. Orang Kelantan, Lim. Gan, get ready ya. Ramai-ramai tau. Okey. Nasi dagang. Kali ni buat nasi dagang. Nak buat nasi dagang kali ni. 30 orang. 30 orang. 30 orang Ha. Nak udang ke nak ayam? Ikan air. Ikan. Ikan ayam boleh. Gan. Gan banyak lubang. 30 orang. Cakap di semua tu. 30 orang Target 30 orang. Kurang-kurang 30 orang. Yes. Barulah meletup. Baru semangat kami nak datang. Betul, Daman. Susun betul-betul. Okey semua, tahniah. Jumpa esok. Orang-orang JB paling orang Melaka, Tuan KL di mana tak sempat hari tu. Okey. Baik. Lepas ni kita susun lah. Lepas puasa baru lepas raya kita susun pula. Ya. Okey. Okey, bye. Assalamualaikum. Okay. Selamat malam. Mana si Udin? Si Ali? Tidak. Aduh, okey, bye-bye. Assalamualaikum. Hello. Zik. Hai Tia. Sekejap, Pali masuk lah. Pali masuk lah tadi. Masuk. Dia tanya aku lah tak masuk meeting. Dah online, dia kena masuk awal. Tak tu. Orang nak jumpa dia balik lambat. Abah, tak masuk ahli tapi dah masuk meeting berkali-kali. Lagi bagus daripada yang masuk ahli tak pernah main meeting. Itu dia hang dah jumpa dia, hang cakap lebih aku cakap dengan dia kawan-kawan ni tau.